اللهم ان هذا المرض جند من جنودك تصيب به من تشاء وتصرفه عمن تشاء اللهم فاصرفه عنا وعن بيوتنا وعن أهلنا وأزواجنا وذرارنا وبلادنا وبلادنا وبلاد المسلمين واحفظنا مما نخاف ونحذر فأن أنت خير حافظا فأنت خير حافظا فأنت خير حافظا وأنت أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala Terima kasih pada sahabat-sahabat yang dah bersama kita online sekarang Alhamdulillah Alhamdulillah Jom sama-sama tulis di ruangan komen Bersama-sama saya tulis Alhamdulillah Alhamdulillah dapat pahala dah Sebut dapat pahala Moga-moga masa tulis pun Sebut juga Alhamdulillah ha, Kita alu-alukan Yang dah online sekarang Tolong share ha, Sebelum kita jemput tetamu kita Tolong share dulu Tolong share Dan juga tolong tag ha, Tag kawan-kawan kita di ruangan komen Itu bermakna Kita sedang Tweet Jom, jom, jom kita dengar majlis ilmu. Moga-moga kita mendapat saham. Mengajak kawan-kawan kita bersama dalam majlis ilmu. Ada yang sedang baring, ada yang duduk atas sofa, ada yang dalam kereta. Alhamdulillah. Juga satu lagi, saya nak minta yang dah online sekarang, boleh tak tolong beritahu Suara saya sekarang jelas atau tidak? Suara clear, uh, visual juga clear tak? Tolong bagi feedback. Sebab kita nak jemput tetamu kita, kita nak pastikan suara betul-betul clear, gambar clear, uh, clear, biar <tolong> yeah, clear jelas. Ah boss, kalau kita nak bincang. Ah uh, cuba tulis yang menonton, ah uh, yang dah ada dah tu dari mana? Tulis sedang menonton dari mana. Uh, saya baca komen Alhamdulillah Terima kasih atas uh, kerjasama sahabat-sahabat sekalian Dan satu lagi Sebelum saya jemput tetamu kita ke on stage Sama-sama kita mulakan majlis ilmu kita ini dulu dengan Kita membaca surah Al-Fatihah Moga-moga Allah berkati majlis kita malam ini. Jom baca sama-sama Jangan biarkan saya seorang baca ramai-ramai بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضال Terima kasih pada sahabat-sahabat yang dah baca tulis di ruangan komen dah baca al-fatihah. Okey, saya persilakan moderator kita pada kali ini dan juga tetamu kita untuk naik ke pentas silakan. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa, wa walah amma ba'du. Terima kasih Al-Fadhil Tuan Guru kita Ustaz Said Nur Hisham. Ya, Alhamdulillah. Uh, jadi <laughs> sebenarnya malam ni terbalik ya. Biasanya Said Nur Hisham yang tanya orang. Tapi sebab dia Tok Guru, saya anak murid, jadi saya kena tanya dia malam ni. Tak, ha, jadi tuan Tok jangan terperanjat. Tak, ha, kalau... Itu tak, itu okay. garu boleh tak, garu. <laughs> Allah Akbar. Garu. Jadi se uh, sebab tu kita tak bagi Syed Nur Isyam tanya malam ni. Jadi kita angkat darjat dia up. Jadi Tuan Guru yang akan menjawab persoalan tak, pada malam ni insyaAllah. Tak, Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada malam ini uh, seperti mana selalu tuan-tuan tengok dalam online ini kita jumpa lagi ya yeah, malam ni Said Nur Hisham uh, bersama-sama dengan kami lah ya yeah, saya Ustaz Wazali Omar UGO dan juga Ustaz Abdul Jalil Hanafi insyaallah kita akan berkenalan dengan dua-dua ahli panel tokoh hebat pada malam ini yang ditampilkan di skrin anda oleh pihak Sri T Darul Amilin Kuala Selangor pada malam ini insyaAllah ya. Tuan-tuan uh, dan puan-puan sidang penonton yang dikasih sekalian Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu SWT kerana yang pertama kita masih lagi dipanjangkan umur oleh Allah. Allah bagi kesempatan untuk kita sama-sama dapat mengharungi kehidupan ya. Hari ini kalau kita baca surat khabar, tengok berita ramai yang dah kembali ke rahmatullah. Saya tengok tadi ada pemimpin besar di Pakistan ya kembali ke, di India di India ya kena COVID-19 meninggal rahimahullah mudah-mudahan dirahmati dan diberkati dan juga dicuri rahmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala ke atas rohnya ya ada yang meninggal kerana COVID ini semua ujian dan cubaan Allah Subhanahu Wa Taala kita doakan mereka yang beriman dicurahkan rahmat dan berkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan kita yang masih hidup ini Ya, kita yang masih hidup ini, kita kena teruskan kehidupan dengan uh, pasrah, dengan tawakal ya dan mencari keriduan Allah dan mencari bekalan. Cari ilmu, cari amal, cari bekal sebelum kita dijemput untuk bertemu dengan Allah SWT insyaAllah. Dan InsyaAllah tuan-tuan sudah penonton ya. Uh, malam ini kita akan bersama dengan yang pertama saya nak perkenalkan dahulu. Uh, tuan-tuan tengok di skrin nampak ya, iaitu ya, yang pertama sekali oleh panel kita yang sering tonton boleh tonton dalam uh, TV Al Hijrah uh, dan juga suara dia ni dia ni lain macam sikit Ustaz Jalil ni suara dia tengah malam muncul dekat radio. Ah uh, Ustaz Noh dia ni pelik sikit. Dia kalau pukul 12 malam uh. TV, uh, bukan TV radio apa Salam uh. FM Ah, ha, oh, saya ada panggil dia. Dia pelik sikit Ustaz Jalil. Ada. Dia suara dia tengah malam. Jadi kalau orang sahabat bernam, dia takut orang ketuk tengah malam. Tapi Ustaz Jalil tengah malam dia akan ketuk hati orang. Ya, eh, dengan Allah. Uh, dengan roh santai dia, masya-Allah. Dan Ustaz Jalil ya, ini ya. adalah seorang panel tetap di Selangor FM ya. Ah, eh. uh, dia ada ruangan khas dia lah. eh, ini Ustaz Jalil, tokoh kita yang pertama pada malam ini, seorang uh, pendakwa yang bertugas di sekolah agama menengah Rawang, SABK Rawang ya. Sahabat saya ya. Ini saya peminat ustaz ni sebenarnya. Oh, ya. Allahuakbar. Allah baik saya ni ya. Allah. Allahuakbar ya. Bye. Selalu ustaz Jalil ni bersama dengan saya lah ya kalau ke Mekah saban tahun kami sama-samalah bersama bertugas di Mekah Al-Mukarramah ya bawa jemaah kami dulah. Rakan baik saya insyaAllah allah ya. Dan yang kedua saya nak nak perkenalkan tapi saya rasa tuan-tuan kalau tak kenal memang bukan orang Malaysia lah. Kalau tak kenal Ustaz Syed Isham ni tuan-tuan tak layak duduk di Malaysia. Ya tak logik lah Ustaz Naisham ni ya. seorang pendakwah yang terkenal uh, bukan takat di Terengganu tapi di seluruh uh, Malaysia ni. Saya yakin sampai uh, Singapura Brunei Indonesia kenal Syed Isham ni. Ya. Dia sebab seorang oh. yang selalu ada dekat TV ya ah seorang yang keturunan ulama besar di Terengganu dan dia pun alhamdulillah ya tok guru yang sempat belajar dulu Yaman saya. Alhamdulillah. Ana di Sanaa di Yaman. Alhamdulillah. Ustaz alhamdulillah. Jalil Mesir ya, Damanhur ya. Ustaz Jalil. Saya Damanhur, Ustaz Damanhur, damanhur insya-Allah ya, damanhur. Ah, ah, Ini ah, ini Ustaz Jalil Damanhuri dan Ustaz Nur Hisham Saiisham, Hisham, Saiisham Sanaani. Allahu hmm. Sanaa ya, saya ya. Ha, Masya Allah. Saya satu ulama Mesir, satu ulama daripada Yaman. Malam ni gabungan yang mantap. Insya Allah ya. Saya Nur Isyam, saya rasa... tak panggil ulama ni. Panggil ustaz dah lah. Aa, saya... Kalau nak up, kena up, up bagi Ustaz ni dikenali insyaAllah. Dah orang um, kenal dah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. saya Ustaz Ghazali Omar yang salah seorang daripada penasihat kepada Sri T Darul Amilin ya Kuala Selangor saya dengan Ustaz Aslim uh, dilantik oleh uh, pihak jawatan kuasa Darul Amilin ini untuk memberikan uh, panduan nasihat kepada mereka dan juga untuk memperkenalkan Darul Amilin ini dan membantu mereka uh, Darul Amilin ini sekolah Sri T ya sekolah rendah Islam tahfiz integrasi di Kuala Selangor yang telah pun Beroperasi sejak tahun lepas Dan mereka ini uh, Giat uh, mendidik anak-anak di daerah Kuala Selangor Ini dan Alhamdulillah kita Dah ada Tapak yang telah diwakafkan oleh Satu orang termawan Dan kita hmm. sedang mencari Dana untuk menaikkan uh, Bangunannya yang Kita nak dirikan di atas Tapak itu dan sekarang kita Menyewa hmm. Aa, jadi sebab itulah kita selalu online program supaya masyarakat kenal kita dan membantu ya, pihak pengurusan ini menguruskan uh, seriti ini. Sekarang tuan-tuan tahu yang antara yang terkesan sangat dengan uh, pandemik uh, COVID-19 ini ialah sekolah-sekolah tafiz, ya, sekolah-sekolah agama di mana mereka ini uh, terpaksa menyewa bangunan dan Uh, sekolah dicutikan pelajar-pelajar hmm. tak datang jadi sekolah kena bayar Ya gaji guru kena hmm. jalan jadi Masya Allah ya ini ujian Allah kepada mereka lah Banyak rakan-rakan tahfiz dan rakan-rakan sekolah seriti sekolah hendak agama apa semua ni Mereka sedang berdepan dengan krisis uh, keuangan yang sangat serius sebenarnya ya Yang kita hmm. nampak hmm. macam okey tapi kami yang menjadi penasihat ni faham-faham lah kan ya Uh, sebab ialah bila sekolah tak jalan, sekolah kena sewa, kena bayar tiap-tiap bulan dan gaji guru-guru apa semua guru-guru mereka Allah Akbar ya terpaksa guru-guru uh, ini berjimat cermat ya eh, banyak kes yang kita dengar banyak sahabat-sahabat tahfiz ni kadang-kadang terpaksa meniaga tu meniaga ni sebab gaji tak dapat jalan dan sebagainya jadi seriti uh, Tafis Darul Amil ini juga sedang terkesan dengan Uh, krisis ini. Jadi kita doakan mudah-mudahan uh, ada sumbangan-sumbangan daripada tuan-tuan dan puan-puan untuk membantu pihak seriti insyaAllah. Jadi itu sebagai mukaddimah eh, perjumpaan, pertemuan kita pada malam ini. Dan malam ini kita nak bincang satu tajuk yang sangat berat sebenarnya. Sangat berat dan sangat penting. Iaitulah tajuk, Bawa Anak-Anakmu Ke Syurga. Allahu Akbar. Bukan takak anakmu ya, eh, anakku, anak kita lah. Tajuk ni kita kena bincang. Hmm. Uh, dengan saya rasa Ustaz Jalil dengan Said Nisham akan bincang dengan mendalam panjang lebar tapi saya nak sebut relevannya tajuk ni kita pilih untuk kita discuss dan bincang-bincang bersama ya kenapa sebab uh, biasanya sekarang ni anak-anak uh, semua dekat rumah ya set anak dekat rumah belaka ya ya yeah, ya yeah. uh, seorang-seorang Ustaz eh, Jalil dekat seorang dekat, dekat, Tafis. dekat asrama tak cuti tak cuti masya-Allah ya Uh, hmm. Kalau di, di Selangor ni kebanyakannya semua orang balik rumah lah ya. Biasanya hmm. kita ni uh, selalunya mak bapak dia fikir nombor satu lah. Saya ada anak sepuluh Ustaz. Saya ada anak sepuluh. Biasanya mak bapak bila anak dia nak masuk sekolah. anak Mak bapak ni selalu fikir aku nak atas sekolah mana. Ya. Yeah, yeah, yeah? Okay. yeah? Kita dapat anak macam Ustaz Said anak dia hantar sekolah Sambes ya. Yeah? Uh, Anak-anak saya, saya hantar sekolah SAM juga ya. Sebab apa kita nak hantar ke SAM ni? SAM, Sekolah Agama Menengah ya. Saya hantar ke Sekolah Agama Tanjung Karang, Sekolah Agama Jeram. Ya. Saya hantar anak saya ke Mahat Tafiz. Kenapa? Sebab kita sangat risau melihat anak-anak kita kalau tak belajar agama. Kan? Semua mak bapak sebenarnya dia fikir aku nak hantar sekolah mana. Itu satu ya. Biasanya mak bapak lepas sekolah dia fikir pula aku nak hantar masuk universiti mana. Ya anak Ustaz Said lepas ni mungkin target pergi ganti ayah dia lah ya. Nak belajar kat mana Sona'a ke Ustaz Jalil dah Manhur ke. Saya pun belajar mesti. Anak saya seorang pun tak sampai mesti lagi kan. <laughs> Allahu Akbar ya. Anak yang sulung belajar kat dalam negeri tak apalah ya. Itu rezeki masing-masing. Tapi nak ceritanya mak bapak sangat risau kalau anak tak dapat masuk universiti. Malam ni kita nak ajak tuan-tuan dan puan-puan sekalian kita kena risau satu benda yang kadang-kadang ada orang lupa nak risau. Yaitu anak aku <tuh> lepas dia mati, dia nak pergi mana? <tuh> kita lepas belajar dah jam 6, kita takut tak boleh masuk sekolah agama, sekolah berasrama penuh. Kita takut anak kita peluang terjejah pekerjaan dan sebagainya. Tapi saya nak ajak malam ni, kita nak risau-risau anak aku kalau aku mati kalau dia mati nak gimana pernah tak tuan-tuan tengok muka anak-anak Tuan-tuan rasa risau ish kalau aku mati anak aku boleh ke syurga ke tak ni ini satu perkara yang berat dan besar ya eh? yang kita nak cakap mudah sikit lah, tapi nak amal nak buat cukup payah ya yeah. sadz ya kita yang ni dua-dua di -dua panel kita ni uh, dua-duanya beranak empat beristeri satu dua-dua uh, ni. Biasa orang yang sensor ni bini satu je. Uh, <laughs> Allah Akbar. <laughs> <God. laughs> jadi kita sangat risau anak-anak kita. Uh, jadi kerisauan ini kita akan serlahkan pada malam ini. Sempena dengan anak-anak tuan-tuan duduk di rumah bersama dengan tuan-tuan. Biasa kita serahkan cikgu, ustaz, ustazah bimbing mereka, tengok mereka. Eh, kalau anak saya kat asrama tu yang bangunkan mereka solat subuh ustaz ustazah dia lah eh, iaitu guru-guru wadah-wadah dia sekarang kita lah yang tengok dia, pantau dia, lihat dia depan mata kita, kita berhati anak kita, ya Allah anak kita ni ada tak ciri dan watak-watak yang soleh dan soleha jadi kita nak mulakan santai-santai kita malam ni, kita nak mulakan dengan Ustaz Jalil Hanafi Ustaz Jalil ni tuan-tuan eh -tuan, uh, yang ramai orang minat ke dia terutamanya makcik-makcik nak buat menantu ni tapi dia setia pada isteri yang satu eh sebab suara dia sedap. <laughs> <laughs> kalau Tasik Puteri tu kalau tak kenal Ustaz Jalil ya Allah ya memang orang tak nak pergi masjid Ustaz Ustaz, Ustaz saya Allah ya Allah. Dia ni dulu imam ya eh? dekat masjid Tasik Puteri ya. Dulu kalau, kalau dia jadi imam saya kalau, dulu saya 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 Ustaz, saya, Jalil, saya Ustaz Ghazali. Ustaz Ghazali. Ya ya. Kalau Ustaz, kalau ya. Ustaz Jalil Makcik-makcik nak buat menantu. Ah, kalau ya. kalau Ustaz Ghazali, makcik-makcik nak ah. buat suami. <laughs> <laughs> Allahu <Akbar>. Nampak semua <laughs> saya mana ni Alhamdulillah. <laughs> okey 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 okay, tak apa. Kita nak serah kat Ustaz Jalil. Suara sedap. Mereka oh, kita nak dekat okay. Ustaz Jalil ni uh, cerita tentang uh, ciri-ciri ya. Yes. Sifat-sifat watak-watak ahli syurga dulu ya eh? Kita nak mulakan Kenapa nak nak bawa anak ke syurga ni Mesti ada sebab-sebab uh, dia Ciri-ciri sebab-sebab ya eh? Dan Ustaz Jalil boleh tariklah lagu sikit uh, Orang panggil belanja Belanja, belanja makcik-makcik Kau minat Ustaz tu silakan Belanja uh, Silakan Ustaz uh, Okay okay Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh وعليكم السلام أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني قولي لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة وَعَلَيْهَا الْمَلَائِكَةٌ غِلَابٌ شِدَاتٌ la يَعْصُونَ اللَّهُ مَا أَمَرَهُمْ وَيَفْعَلُونَ ma يُؤْمَرُونَ Wahai sekalian orang-orang yang beriman, pelihara lah diri kamu dan ahli keluarga kamu daripada azab, daripada api neraka. Sesungguhnya yang jaga neraka itu adalah malaikat yang keras lagi garang, dan mereka melakukan perkara yang disuruh dan tidak mengingkari perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Sallallahu alazim benarlah kata Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih kepada tuan guru saya ya, Ustaz Ghazali Omar selaku moderator pada malam ni ya patutnya saya jadi moderator tu ya. Aha. dan seterusnya sahabat panel yang saya kiranya hebat ya tidak asing lagi lah Ustaz Said Nur ya sama ni saya dia tengok dalam TV ya. Ya. Mesej pun tak, mesej pun segan rasa segan mesej. Alhamdulillah. <laughs> alhamdulillah. Tapi malam ni alhamdulillah lah dapat juga ya memberi peluang pada saya untuk sedikit sebanyak lah untuk berkongsi dan sama-sama kita memahami tentang tajuk yang begitu besar ya dan begitu penting juga untuk sama-sama kita pastikan diri kita ya sebagai seorang uh, anak diri kita juga adalah sebagai seorang ayah ataupun ibu dan juga diri kita sebagai anak yang pastinya tanggungjawab kebaktian kita kepada ibu dan ayah tidak terhenti walaupun mereka sudah pergi meninggalkan kita. Di oleh sebab demikian ya. Maka pentingnya untuk sama-sama kita faham dan cuba memahamkan ahli keluarga seterusnya masyarakat berkenaan dengan kepentingan ya. Apabila seorang hamba Allah Subhanahu wa taala memulai permusafiran, perjalanan. Ya. Sebab apa saya sebut perjalanan Ustaz Ghazali Omar ya? Sebab manusia atas dunia ni kesemuanya berjalan. Kalau kita berlari dia tak dalam perjalanan dia sebut pelarian. <laughs> Jadi maknanya kita hidup atas dunia ni maknanya kita bermusafir, berjalan daripada satu stage kepada satu stage, daripada satu alam kepada satu alam, daripada satu keadaan usia kepada usia yang lain. So maknanya kehidupan kita ni daripada bawah tu sehinggalah kita kembali kepada Allah Subhanahu SWT. Dan begitu juga pengharapan kita sebagai seorang hamba, sebagai seorang hamba, bagi dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepada kita ya seperti mana yang Allah Subhanahu Wa Taala menyebut dalam surah Baqarah pada ayat yang ke-82. Allah sebut, "Auzubillahi minasyaitonir rajim wal ladzina amanu wa amilus solihati ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun." Surah Al-Baqarah ayat 82. Yaitu di kalangan hamba-hambaku yang beriman dan beramal soleh, mereka inilah di kalangan manusia-manusia yang ditakdirkan kehidupan di akhirat itu di kalangan ahli syurga. Mereka kekal di dalam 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 syurga itu kekal khalidi nafiha sifatnya pula adalah abadah kekal selama-lamanya. Jadi bila kita sebut ayat ini ya Ustaz Said ya, eh, saya nak menyebut bahawa hidup kita atas dunia ni sifatnya sementara ya. Allah Subhanahu Wa Taala bagi peluang pada kita hidup di stage yang pertama ini ya di dunia ini mengikut kiraan umur ada yang usianya 60 ke 70 tahun itu kebiasaan yang Nabi SAW alaihi wasallam sebut dan tahap 60 ke 70 tahun ini di sinilah ya kalau mereka yang hidup dalam keadaan nak memastikan kebahagiaan kesenangan dan ketenangan itu dikiri sampai ke akhirat esok mereka akan bersedia atas dunia sebab kehidupan manusia atas dunia di sinilah mazraatul akhirah tapi sebaliknya kerana Allah taala hidupkan manusia di kehidupan yang kedua di mana di padang mahsyar esok ha, bukan lagi masa untuk solat bukan lagi untuk masa untuk kita bersedekah berinfak berwakaf dan sebagainya tetapi waktu itu Allah Subhanahu wa taala akan hitungkan segala amalan yang telah diberi peluang kepada kita untuk beramal di atas dunia Alhamdulillah. kita risau takut ustaz Said ustaz Ghazali Omar ya kita takut yeah, kita yeah, ni yeah. salah seorang daripada manusia yang disebut dengan manusia yang disebut ashabul shimat manusia yang diambil buku catatan amalan di sebelah kiri sebab itu nabi mencerita banyak banyak hadis menceritakan kalau seorang ayah esok dibangkitkan tak nak bertemu dengan anak-anak tak nak temu dengan isterinya dia disebabkan kerana dia sendiri pun hmm. belum melepasi keadaan kritikalnya orang yang hidup di padang masyarakat. Alhamdulillah. Kita boleh gambarkan kesusahan, kepayahan, kepanasan, keterikan, apa benda lagi lah nak sebut dia ke padang masyarakat benda yang susah nak mengecapi ketika itu. Maka ketika itulah yang kita harapkan bantuan daripada Nabi, bantuan daripada Al-Quran, bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala untuk kita melepasi stage yang begitu dahsyat. Sebab itu antara perkara yang kita sebut Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya pernah menyebut kalau hidup atas dunia bila kita minta kepada Allah jangan lupa kita minta kepada Allah supaya Allah masukkan kita ke dalam syurga. Sebab itu kalau Nabi sebut fa iza saaltumullah fas'aluhu firdaus. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut kalau kamu doha minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala jangan lupa minta duduk syurga firdaus walaupun nama saya Jalil contoh walaupun nama kita Said saya Ghazali tapi kita disuruh untuk minta firdaus sebab firdaus itu adalah syurga yang paling tinggi sekali paling tidak takkanlah tak melekat yang bawah kan sebab syurga ni kita belajar ada berapa tingkat je ni lapan tingkat adanya syurga Firdaus adanya syurga Adani syurga Naim syurga Ma'wa Darussalam Darul Muqamah Al-Maqamul Ami Darul Quldi yang sebagai so lapan tu kita target satu iaitu Firdaus yang paling tinggi kalau tak kena yang tinggi dia kena yang nombor 6, begitulah kadang, -kadang. macam kita belajar lah ya? ngajar anak-anak buah kita anak-anak pelajar kita Paling tidak kamu target muntah dalam SPM atau, ataupun STAM ataupun SMA kamu. Paling tidak kamu akan sangkut jadi dah. Jangan letak target-target cukup-cukup makbul. Makbul kata dia ada target makbul. InsyaAllah doa ni belan Tapi paling tidak kita nak letak tu. Matlamat yang paling awal, yang paling tinggi sekali. Nabi memotivasikan buat kita umat Muhammad. Kalau nak minta syurga, mintalah syurga yang paling atas. Namun persoalannya, apakah Amalan-amalan yang boleh mendekatkan seorang itu ke dalam syurga Allah. Pertamanya, ya, iaitu mestilah meletakkan diri kita ber, di kalangan manusia yang beriman dan sentiasa hidup dalam keadaan beramal soleh. Ha. Baik hmm. tu Ustaz Nur Isham tadi dia mulakan satu uh, satu apa? Satu fenomena yang mengajak manusia supaya sama-sama mengucap alhamdulillah. Ha, tak tak cukup mengucap saja, tulis sambil mengucap Masya Allah. Dah situ kira tiga pahala yang Allah beri. Ha. Uh -huh. Tu tak kira. Lagi digandakan dengan sepuluh sebab kita umat Muhammad kan special. Allah ganda pahala dia. Ya. Yeah. itu kalau orang pergi umrah masing-masing hebat bawa balik berat belah kanan. Masya Allah. Kalau kita turun airport tu, Malaysia tu, dekat KLIA semua berat belah kanan. Ustaz Ghazali ingat tak? Kita tanya Pak Cik kenapa sebelah kanan berat ni dia kata berat pahala. Padahal berat beg nak bawa balik. <laughs> nak ceritanya dengan hadirin ni Allah sedang menonton yang dirahmati Allah dan sekalian Ni yang disebut bahawa ciri pertama orang yang nak masuk dalam syurga ni Mesti orang yang beriman dan juga orang yang hidup dalam keadaan melakukan satu perkara Dan semata-mata kerana Allah Allah sebut dalam Quran surah Baqarah ayat 25 Auzubillahimmanasyaitanirrajim Wabashirilladzina amanu wa amilu salihati anna lahum جنات تجري من تحتها Muhammad berikanlah kabar gembira kepada mereka yakni kepada mereka orang yang beriman dan orang yang beramal soleh bahawa mereka akan mendapat satu hasil hadiah yang berupa syurga di bawahnya mengalir bawah tapak kakinya mengalir sungai-sungai daripada daripada air subhanallah kita tak tergambarlah ya saya tak pernah lagi lah pergi satu lantai yang bawah tu ada ikan lalu hmm? Tapi Ustaz Abdullah Khairi Dia biasa kena panggil pergi kan Mungkin Ustaz saya Indonesia biasa tengok lah eh? <laughs> Saya kalau <laughs> Datuk pergi ajak, pergi tahlil Rumah dia pun ikan bukan bawah kaki Tapi kat luar rumah tu tengok ke hmm? saya Tapi nak cerita ni bayang bayang oh. Saya biasa Kalau ya. ajar ikan Ikan dalam pinggan lah biasa <laughs> <laughs> ikan dalam pinggan lepas lepas ceramah tu lah kan. Ha. Oh. ikan dah mati, <laughs> ikan dah mati dah tu kan. Ya. <laughs> ha, tapi nak sebutnya Ustaz ni, ini keindahan yang Allah Subhanahu Taala sediakan kepada mereka yang beriman dan melakukan satu perkara lillahi ta'ala kerana Allah. Sebab itu Ustaz, Ustaz Syed dan Ustaz Ghazali Omar ya. Saya teringat kata kita Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Dia kata dalam hidup manusia ni memang susah. Susah untuk kita buat empat perkara. Pertamanya ialah kita nak memastikan diri kita tu meruangkan masa untuk kita berada dalam majlis ilmu. Subhanallah. Susah. Ya, sebab tu saya mengajak semalam dalam kuliah Maghrib saya kan. Saya sebut bahawa dalam hidup paling tidur apa sehari kita kena ruangkan spend masa walaupun musim PKP PPBP ini. nampak susah kita nak pergi masjid, pergi surau, ya, pergi tempat-tempat majlis ilmu. Tapi kita sekarang suasana kita beronline ni mudah dapat majlis ilmu. Lepas itu nak tengok kita ni susah tak susah? Apa yang kata Imam Ghazali tu betul tak betul? Ha ni lah diri kita. Memang susah. Tapi kalau siapa yang lepas daripada stage yang pertama ni yang dapat melaksanakan ruangkan diri dia untuk berada di majlis ilmu ada perkara yang kedua yang menjadi kesusahan dan kepayahan. Siapa buat dia hebat. Apa kata Imam Ghazali? Imam Ghazali bukan Ustaz Ghazali. Imam Ghazali. Yang kedua kata Imam Ghazali ialah beramal dengan ilmu yang kita dapat dari subhanallah. Ha ni yang pesan ya, dari saya ni Sebab itu kita para asatizah ya. Kita mengajar ya, ni hakikatnya ya. bukan sebab kita nak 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 mengajar orang sangat tapi paling tidak pun kita nak dapat diri kita ni dibetulkan dengan amalan yang kita belajar. itu perkara yang ketiga kata Imam Ghazali ada perkara yang lebih susah lagi. Apa dia? iaitu menimbunkan keikhlasan dalam kita ber beramal onizah oh, susah. nak tumbuh ikhlas tu jadi ada perkara yang keempat yang disebut oleh Imam Ghazali perkara ini susah untuk kita lakukan itulah yang namanya istiqah istiqamah sebab isti ni dia ada dua satu susah satu senang kan ya? yang susah tu panggil dia isti istiqamah yang mudah tu isti istinja istirahat istirahat Tu <laughs> kan? so, maknanya dua perkara empat perkara ni kata Imam Ghazali kalau kita dapat buat kita manusia yang hebat dan sebab itu disebut bahawa amalan yang kita lakukan ini ni ya, semata-mata kerana Allah insya-Allah mudah-mudahan itulah dikira sebagai amal soleh. Yang keduanya ya apabila nak kita sebut tentang ciri-ciri orang yang yang berada dalam syurga Allah Subhanahu wa taala ni dia sifatnya adalah taat kepada Allah dan sifatnya pula taat kepada Rasulullah SAW alaihi wasallam sebab itu Nabi kita Muhammad SAW ya, Allah Ta'ala berfirman dalam surat Nisa pada ayat yang ke-80 Apa Allah sebut? وَمَنْ يُتِعَ اللَّهَ فَقَدْ أَتَعَ اللَّهُ Barang siapa yang mentaati Rasul maka dia sudah mentaati Allah Subhanahu wa taala sekaligus dia mentaati membenarkan kerasulan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maknanya Nabi kita ni Allah taala utuskan antaranya tugas yang paling besar buah institusi yang mama Yang diutuskan untuk menyempurnakan akhlak. Sebab itu kita bincang pada malam ini bagaimana kita nak bawa anak-anak kita ke dalam syurga bersama-sama dan Nabi pernah menyebut dalam sebuah hadis. Nabi kata khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli atau kamaq. Sebaik-baik kalian adalah yang terbaik bagi isterinya. Aku ha, akulah yang paling terbaik. Bukan Nabi bongkak tidak. Tapi Nabi nak tunjukkan bahawa antara benda yang mesej Nabi utama dia diutuskan atas muka bumi ini adalah aku akulah yang membetulkan keadaan. Kalau dulu orang klasifikasikan wanita ini dalam keadaan mereka tidak berke, ada kehormatan kan mereka ni dipandang hina tetapi Nabi SAW bila diutuskan saja terus perempuan ini diangkat oleh Allah Subhanahu Allah Subhanahu wa taala sehingga Nabi meletakkan dalam sebuah hadis al jannatu tahta aqdamul ummahat syurga ini di bawah tapak kaki seorang ibu. Ha, jangan ibu tengok pula tapak kaki ada ke syurga tu kan. Tapi nak cerita ni Nabi dah mengangkatkan darjat wanita yang satu ketika dulu dipandang orang yang memiliki anak perempuan sial, fakir, fukorak dan uzbilah misali. Jadi Nabi mengubah orang yang dapat perempuan seorang dia akan mendapat bahagia. Yang kedua, dia dapat dua orang isteri, lagi bertambah bahagia. Yang keempat, lebih-lebihlah bahagia. Ya, oleh sebab demikian, maka Nabi kita Muhammad SAW menyebut dalam hadis yang begitu banyak, ya, yang Nabi kata orang yang dalam keadaan ya? nak masuk ke dalam syurga, ahlinya dia meletakkan kecintaan dalam diri dia, mengajar anak-anak dia supaya mencintai. gala-galanya. Ustaz saya ni, baik tu kalau diseriti Ustaz saya, anak saya ada seorang diseriti. Ya. Yeah. <coughs> yeah. Tapi saya seronok sebab dia punya terkesan daripada uh, pembelajaran tu sebab dia, dia ada santai-santai kan. Cikgu-cikgu dia kadang balik mengajar mu'alim kan. Mu'alimah dia balik mengajar. Lagu yang sifat ketuk kecintaan pada Allah, ceritaan berasul. Macam mana Ustaz Ghazali ya? Satu satu saya sayang Allah Dua dua sayang Rasulullah Tiga tiga sayang ibu ayah Satu dua tiga sayang semuanya Nampak? Dia ajar pada kita Mula. ni Mana Mula. Ni, Mula. Ustaz? Eh? Ustaz, ustaz, uh, ustaz sikit lagi Ustaz Sedap pula dengar <laughs> ha, ha, ha. Dia punya ni Ustaz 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 Syed Nisham eh dia punya ajar tu uh, maknanya lagu-lagu yang menyuntik dalam diri kita sebagai seorang muslim ini ya, bahawa Allah Rasul dulu kemudian baru mahayah hmm. sebab ini yang diajar yang diterin oleh Nabi SAW terin oleh Nabi kepada para sahabat Nabi pernah tanya kepada Sayyidina Umar wahai Umar siapakah manusia yang kamu paling sayang maka Umar sebut bukan Nabi dulu Umar sebut aku sayang isteri aku anak-anak aku saudara-saudara Kemudian tak lupa juga ya Rasulullah aku mencintai kamu sebagai kasih Allah. Lalu bila dengar Nabi kata wahai oh, Umar kamu kena betul statement kamu tu. Ada saya tambah lah tu kan. Maksudnya kita mudah faham. Nabi sebut pun la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa walidihi wan nasi ajmain. Tidak beriman seorang daripada kamu kalau kamu tak meletakkan kecintaan Allah dan Rasul lebih daripada kamu sayang anak-anak isteri mak ayah kamu berbanding daripada Nabi SAW. So, so maknanya saya tidak langsungnya hati kita ni terdiri terbentuknya dalam keadaan nak memastikan anak kita pun meletakkan kecintaan yang hakiki Allah dan Rasul. Sebab kita risau Ustaz Syed sikit lagi Ustaz Ghazali Omar sikit ni. Boleh eh? Okey sila, oh, sila sila boleh. sila. sila sebab saya saya sebab kita risau takut satu benda kalau kita meletakkan cinta dunia ni melebih daripada segala-galanya banyak yang berlaku dia tak menerima hakikat ya apabila um, apabila kalau uh, Allah cabut uh, nikmat bentuk nikmat di atas dunia ni contoh kalau Allah bagi dia mak ayah kan kehilangan mak kehilangan ayah dia tak boleh terima hakikat sebab dia memikirkan bahawa mak ayah dia milik selama-lamanya dan bila mati saja dia sampai menangis 40 hari 40 malam. Sama naik dengan kenuri. <laughs> 40 hari 40 malam, menangis. Tapi dia tak terima akibat. Sebab itu, bila kita mengajarkan kepada anak-anak kita bahawa setiap yang ada di dunia ni adalah milik Allah semua sekali. Tak terlepas langsung. Walaupun yang ada di dunia sekecil mana pun, itu adalah milik Allah. Nah, sebab itu yang terakhir saya nak nyanyi. Saya, saya, nah? Ada satu abang Iwan Dandut dia sebut, uh, supaya lagu ni sama-sama. Bila saya dengar, kalau mula-mula dia bawa keluar lagu ni saya ingat Iwan Dandut ni dia nyanyi lagu Dandut ya? tapi bila dia dapat Nur Hidayah tu dia boleh pusing 360 rajah pusing tu dia bawa lagu yang unsur-unsur keagamaannya apa lagu dia siapa bagi hidup Allah siapa bagi mati Allah la ilaha illallah Tiada Tuhan selain Allah. Saya kalau dengan anak-anak saya dalam kereta pergi kuliah, Ustaz. Ya? Saya akan suruh anak saya yang sambung. Siapa bagi nikmat Allah. Siapa bagi rezeki Allah. La ilaha illallah. Tiada Tuhan selain Allah. Isteri saya pun ikut juga. Dia kata, bang takkan anak saya dapat. Allah, dia pun nak sebut juga kan. Eh? Saya pun nyanyilah. Siapa bagi isteri Allah. Siapa bagi tambah lagi. Tak boleh. Pandai. Aduh, saya tak ajar tapi Allah dia pandai masalah. sambung Ustaz. Eh? Mana dia sayang Allah. saya Ustaz. Eh? Mana tapi nak cerita nyakiatnya Ustaz. Mananya, mananya... Sama lah mazhab penakut macam Ustaz Ghazali. <laughs> Allah akbar. Jadi Ustaz saya nak sebut kat sini ialah dalam hidup ya, dari kita anak-anak kita, ahli keluarga kita maka marilah sama-sama kita meletakkan orang yang beriman orang yang bertakwa. Ahli syurga ini dia meletakkan diri dia cinta Allah, cinta Rasul melebihi daripada segala-galanya. Sebab itu banyak lagi lah antara ciri-ciri yang kita boleh tengok ialah memiliki hati yang bersih kerana sifatnya Allah sebut dalam surah Asy-Syu'ara pada ayat 88 dan ayat 89 89 auzubillahi minasyaitanir rajim yauma la yanfa'u malu malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim pada hari itu hari kiamat maka ketika itu tidak manfaat lagi harta dan juga keturunan kamu melainkan orang yang menghadap kepada Allah dalam keadaan hati yang berbersih bersih. Yang itulah akhir kehidupan kita bila kita lahir daripada rahim ibu kita keluar saja maka waktu itu tak pernah melakukan dosa. Bila kembali kepada Allah, orang yang sempat bertaubat minta ampun menyesal terhadap dosa-dosa maksiat yang dilakukan, insya-Allah mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala akan menerima dalam keadaan masukkan ke dalam syurga bersama dengan ahli keluarga. Wallahu a'lam. Okey, terima kasih kepada Ustaz Jalil. Alhamdulillah Ustaz Nur Isham, Ustaz Isham boleh rehat lama sikit malam ni ya. Biasa Ustaz Isham kena cakap panjang. Alhamdulillah. Ustaz Jalil ni dia bagi chan makcik-makcik untuk share. Ah ha, jadi peminat-peminat dia dah share-share mungkin saya pun tak tahu berapa ramai yang dah tengok. Mungkin jadi tuan-tuan yang bersama-sama dengan kami pada online pada malam ini bersama dengan Ustaz Jalil Hanafi dan Ustaz Zainal Isham ya boleh Uh, boleh share-share cuit -share, cuit kawan-kawan insyaAllah untuk sama-sama dalam balik ilmu. Jadi kata saya tadi kalau kita nak anak kita nak masuk syurga kena ngaji. Ya, kena solat berjemaah istiqamah. Saya selalu pesan. Jangan tunggu masjid benar kita pergi baru nak solat jemaah. Jangan tunggu kat masjid ada kuliah baru nak ngaji. Sekarang kita buat rumah kita tu jadi macam masjid. Jadi di, kalau di masjid ada azan, kat rumah kita ada azan. Kalau kat majlis ada solat jemaah, kat rumah kita pun ada solat jemaah. Anak, azan, ayah jadi imam. kan? Kalau ayah suara tak sedap, tak apa. Anak jadi imam. Ayah azan. Jangan mak pula azan. Ustaz Sana Syari takut bini. Takut bini juga. Tapi jangan sampai azan pun bini azan. Imam pun imam. Duduk belakang. Kenapa Ustaz? Saya takut bini Ustaz. Lepas tu saya duduk belakang. Astagfirullahalazim. Tapi kita tiga orang ni sebenarnya bukan takut bini kita sayang lebih Sat nak siap ya lebih kuat Allahu akbar Allahu akbar ya jadi alhamdulillah kita dah sama-sama mendengar kupasan panjang lebar tentang ciri-ciri ya sifat-sifat ahli ahli syurga kita doa mudah-mudah saya nak ajak tuan-tuan ya yang online malam ni cuba cermin-cermin diri kita kita sembang bab anak ya bawa anak masuk syurga agak-agak bapak ada tak ciri ahli syurga tadi ni Allahu akbar Kadang-kadang kita duk risau anak Sat eh Ustaz Zaid, ya. Ramai orang risau. Anak saya ni Ustaz. Oh, tak nampak jalan lah nak masuk syurga. Bapak suruh pendek. Astagfirullahaladzim. <laughs> Sekarang kita fikir ciri-ciri kita dan anak-anak kita ya tuan-tuan. Okey kita nak beralih pada Ustaz Said Nur Hisham ya. Uh, Ustaz kita nak minta Ustaz cerita tentang compare lah ya. Bila kita cerita ahli syurga mesti ada ahli neraka. Dalam dunia ni kita ada orang baik ada orang jahat. Akhirat besok tak ada tempat transit landing uh, tak masuk syurga tak masuk neraka dia, dia saya tak nak masuk mana-mana ustaz. Saya nak duduk tengah-tengah kan nak buat setinggan tak ada setinggan ustaz hmm. ya. Dia ke neraka atau ke syurga. Jadi tentulah dia ada perbezaan dia ya dalam dunia ni sampai akhirat mesti ada beza. Jadi kita minta ustaz Said ulas sikit tentang ciri-ciri tadi ustaz uh, Jalil dah cerita ahli syurga ciri-ciri perbezaan Watak, sikap, tabi'at Apa lagi Yang uh, Berlawanan, bertentangan Supaya kita dapat balik muhasabah InsyaAllah, sila yeah, Ustaz uh, Terima kasih Ustaz Ghazali Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Terima kasih uh, Ustaz Ghazali uh, Ustaz Jalil Penganjur malam ni Seriti Darul Amilin uh, Dan juga sahabat-sahabat yang sedang menonton online hmm tajuk kita malam ni bawa anakmu ke syurga. Jadi sebelum saya mula, jom eh, dia ayah Imam Al-Ghazali, ayah dia orang biasa-biasa. Setiap kali ayah dia dengar kuliah, dengar nasihat-nasihat ulama, ayah dia akan selalu terdetik di hatinya doa kepada anaknya menjadi sebagaimana yang sedang dicakapkan oleh ulama tersebut. Jadi sebelum kita mula lebih jauh saya nak ajak memandangkan tajuk kita bawa anakmu ke syurga Jom kita tulis sikit di ruangan komen Ya Allah masukkanlah anak-anak kami ke syurgamu ha, so, Jom kita doa begitu Amin. dan supaya kita doa tadi kita ingat dengan doa dan memang macam ni lah Ustaz, Ustaz Ghazali nak buat macam mana ni teknik mengajar online macam ustaz Jalil dia biasa dah mengajar anak-anak murid online kita pun kena buat gitulah ambil nota ambil nota <tuk> jadi kita pakat-pakat tulis dengan niat di hati ya Allah bawa <tuk> masukkan anak-anak kami ke syurgamu dan sambil niat tu sambil <tuk> mohon tulis ha ya Allah masukkan anak-anak kami ke syurgamu jadi alhamdulillah ustaz ada dah ada ada yang dah doa ya Allah masukkanlah anak-anak kami ke syurgamu alhamdulillah kita pakat-pakat hmm. doa ya Allah masukkan anak-anak hmm. kami ke syurgamu alhamdulillah moga-moga ha, Allah perkenankan doa kita ni tapi jangan masuk amin, anak tadi Kita masuk sekali lah maksudnya ah, Amin, amin, amin InsyaAllah Amin ya Rabbul ya Alamin Allah masukkan anak-anak kami ke syurgamu Jadi Ustaz Ghazali tanya tentang uh, Ada dua golongan memang Memang ada beza Oh Kak Mbok ada juga Mana ni Zaharul Hasnah ni Allah ramai Ustaz Yang ni dari Singapura ada Alhamdulillah yang, dari, yang ni dari Sarawak ada Ha, uh, yang ni dari Terengganu. Masya Allah. Kambuk ada malam ni. Uh, Alhamdulillah ramai ibu-ibu yang doa. Ya Allah, masukkan anak-anak kami ke syurgamu. Dia doa ni, jadi ketika kita doa, kita pun lah wajah anak kita sekarang. Macam Ustaz Ghazali sebut di awal tadi. Cuba kita bayar anak-anak kita. Adakah tindakan kita ni seiring ke dengan doa yang kita sebut ni? Ya Allah, masukkan anak-anak kami ke syurgamu. Okey. Bila Ustaz ada tadi tanya tentang dua golongan tadi, asas yang mungkin saya nak sebut ayat yang selalu kita baca ataupun ayat yang selalu kita dengar pagi-pagi Jumaat dalam surah Sajdah ayat nombor 18. Ustaz Ali kata tadi kata uh, tadi ada dua golongan, ahli syurga, ahli neraka. Memang tak akan sama dua-dua golongan ini. Suhud so, dalam surah Sajdah ayat nombor 18 Allah Subhanahu wa taala berfirman man kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun man kana mu'minan kaman kana fasiqa Adakah orang-orang yang beriman sama dengan orang-orang yang fasik yang keluar daripada perintah Allah Subhanahu wa taala Allah tanya dan Allah jawab pula di situ. La yastawun. Takkan sama orang beriman dengan orang yang fasik. Amma alladhina amanu wa amilu salihati falahum jannatul ma'wa nuzulam bima kanu ya'malun. Ya Ada pun orang yang beriman dan beramal salih. Bagi mereka syurga yang menanti mereka. Sebagai balasan, amalan mereka. Amalan. Mereka beriman, kemudian mereka beramal berdasarkan iman mereka. Moga-moga kita harap iman antara bersenang. amalan yang kita kita harap antara amalan yang kita perkenan ha. Ya. Uh, uh, antara amalannya kita bersama dalam majlis ilmu antara amalannya kita menyambung ada ada orang dia kata ustaz, saya nak ceramah tak boleh dah. Saya dengar ceramah pahala juga. Jazaan bimakanu kanu ya ya'malun. Dia kata ustaz, saya ada di kalangan uh, penonton kita ni Ustaz Ghazali. Mereka ni dia kata ustaz, saya ni tak mampu nak nak kata ustaz, saya ni tak mampu Tapi nak setiap nak. kali setiap, setiap kali ada kuliah online saya akan tag kawan-kawan saya. Ah uh, saya akan ajak kawan-kawan saya. Ah uh, saya akan ajak kawan-kawan. Ya. Ya, ajak kawan-kawan ya. bersama. Ya, ajak kawan-kawan tu bersama. Dia, kawan -kawan tu bersama. Uh, dia share. Sebab dia rasa dia dapat saham uh, dia saham share. Dia. Uh, dia mendapat saham pahala apabila dia kongsi majlis-majlis ilmu. Jazaa'an bimakanu ya'malun. Ini golongan beriman. Wa ammal ladzi nafasaqu fama'wahumun nar adapun orang-orang yang fasik orang-orang yang kufur kepada Allah maka tempat berakhir mereka adalah neraka jahanam dan yang ustaz yang sangat menggerungkan kita ayat selepas selepas tu apabila dimasukkan ke dalam neraka jahanam ditanya kepada mereka a alladhe fa ma'wahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha Setiap kali mereka nak cuba lari, mereka dikembalikan, ditarik balik ke dalam neraka jahanam. Allahu akbar. Dan ayat yang sebelum itu kepada golongan yang diazab oleh Allah yang paling suspense. Apabila ditanya kepada mereka, Allah Taala sebut penyesalan. Penyesalan golongan yang dihumbankan ke dalam neraka jahanam. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم هي ha, hey Muhammad, kalau kamu tengok golongan yang akan diheret ke dalam neraka jahanam ini mereka akan tunduk kepala mereka macam sekarang lah orang dibawa disabitkan bersalah masuk mahkamah ditunduk tidak nak orang nampak muka dia na kisuru usihim inda rabbihim di hari akhirat nanti mereka tunduk je. Lalu mereka berkata, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna mu'kinu. Dia kata, Ya Allah, hari ini kami nampak dah syurga neraka. Kami dulu, masa kat dunia dulu, kami pernah dengar dah nasihat-nasihat, peringatan. Ya Allah, tolong hantar balik kami ke dunia. Allahu Akbar. Golongan ni minta nak balik ke dunia. Dia mengaku. Hari ni kami nampak dah syurga, nampak dah neraka. Dan dulu kami dengar dah peringatan, tazkirah, kuliah. Kami dengar dah dulu, Ya Allah. Farji'na. Tolong hantar kami balik ke dunia, Ya Allah. Golongan ni minta nak balik ke dunia. Kalau boleh SPM bolehlah nak repeat paper. Nak ambil test motor, ambil test kereta tak lulu. Bayar, ambil test balik. Tapi sekarang ni di hari akhirat. Dia minta nak repeat nak farji'na tolong hantar balik kami ke dunia sebab apa na'mal salihan kami nak buat amal salih inna muqinun hari ni kami yakin dah kami nak balik ke dunia kami akan tengok solat anak-anak kami kami nak balik ke dunia kami akan alert kami akan jaga aurat anak-anak perempuan kami tolong hantar balik kami ke dunia kami akan hantar anak-anak kami ni ke sekolah-sekolah yang menitik beratkan agama. Tak apalah kami kena du keluar duit lebih pun. Kami akan nak balik ke dunia untuk kami didik anak-anak kami. Untuk kita bawa, untuk kami bawa anak-anak kami ke syurgamu. Ya Allah, minta nak balik ke dunia. Ya Allah. Sebab itulah Ustaz Ghazali tanya tadi, orang yang berakhir di hari akhirat nanti, di atas dunia ni pun mereka dah berbeza kehidupan mereka. Hidup, mereka nampak akhirat. Sebab itu saya bila Ustaz pihak seriti, penganjur kita pada malam ini, bagi tajuk, bawalah anakmu ke syurga. Ya Allah, kita dengar tajuk pun, oh, kita dah terasa, dan ia berkait rapat dengan perjuangan pihak seriti sendiri, cikgu-cikgu, pengurusan untuk mendidik anak-anak. Untuk mengambil tanggungjawab untuk membawa anak-anak ni. Dan sekarang ni Ustaz, Ustaz Jalil, Ustaz Ghazali, ramainya ibu ayah yang hari ni ya, baru hari ni, baru faham betul-betul uh, berkenaan dengan Besarnya jasa cikgu-cikgu yang didik anak-anak kita. Besarnya jasa guru-guru yang didik anak-anak kita. Bila duduk kat rumah semua anak-anak ni ni kepala jugak ustaz. Oh, kalau belajar online, belajar online. Heh. Eh. Uh, ustaz Najdi, ustaz, ustaz Adi, ustaz, ustaz ada eh punya bagaimana? Bagaimana? Okey. Ha ah, okey dah. Ha wayar ustaz tak kemas tadi dia keluar suara Ayuh. saya Ayuh. dia pun ustaz. Suara tak dengar lah. Jadi okey dah clear dah. Jadi sekarang Allah tak nak tunjuk waya. pada kita Muhammad. siapa tak dengar. Betapa besarnya jasa cikgu-cikgu, betapa besarnya jasa guru-guru yang mengajar anak-anak kita. Allahuakbar akbar. Nampak ustaz bukan mudah cikgu-cikgu pula bersungguh kadang-kadang ada cikgu tu tak sempat cari petang suara tak keluar lama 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 tapi masih teruk masih teruk huh? boleh tak? boleh tak? waya ustaz tu, tu ustaz tu kali, tu. kali, kali handphone ha? Huh? dua kali keluar suara dua, dua kali, kali keluar seorang okeylah tu Uh, okay. Okay, okay dah. Okay. Belum? Okay. Okay. Okay, okay, Orang tu. Orang tu dia online macam ni Ustaz. Orang <tik> tu <tik> dia kalau online ni, gini. <laughs> sila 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 Ustaz. Nampak je gitu. Sebab tu bila kita uh, <coughs> ada kelas online ni kita buat kelas online ada feedback-feedback feedback yang kita dapat Adanya di kalangan masyarakat kita yang mereka ni kalau sebelum PKP ni sebelum wabak ni datang mereka sibuk pagi keluar pergi kerja kerja balik petang letih tak sempat nak pergi dengar kuliah-kuliah di masjid surau. Dia kata alhamdulillah ustaz bila work from home bila kerja dari rumah banyaklah masa dengan handphone duk scroll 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 jumpa kuliah-kuliah rupanya jumpa kuliah-kuliah online saya mula minat dengan majlis ilmu. Saya mula mendapat kesedaran untuk membawa isteri dan anak-anak ke syurga. Saya mendapat jawapan-jawapan banyak dalam masalah-masalah kehidupan saya. Dia kata awalnya saya tak minat kuliah. Tapi ada kawan-kawan yang selalu tag dalam Facebook saya. Dia tag nama saya seolah-olah cuik ajak dengar. Dan saya mula melihat kesedaran dalam mendidik anak-anak kesedaran dalam mencari keberkatan. Ya inilah cara hidup orang beriman yang bakal menjadi ahli syurga dan amat baik kita beramal biarlah berdasarkan ilmu. Jadi dengar-dengar majlis ilmu, insya-Allah kita akan beramal berdasarkan ilmu. Kalau dulu kadang-kadang iyalah -kadang, uh, kita nak nak tengok di TV, nak kena pergi ke masjid. Alhamdulillah sekarang ya Allah banyak majlis ilmu Ustaz Aslim buat kuliah online, Profesor Muhayya buat kuliah online, Ustazah Nur Hafizah Musa, Ustazah Asma, Ustaz Mais Drama, Ustaz Ghazali, Ustaz Jalil, semua kitalah. Maknanya ini juga menjadi tanggungjawab kita kepada ummah. Wallahu alam. Betul tak? Okey, terima kasih Ustaz Said Nur Hisham. Alhamdulillah ya. Kupasan yang panjang lebar tadi berkaitan dengan perbezaan watak. Sebab itu tuan-tuan dan perempuan ya kita kena pastikan anak kita ni kalau kita nak train dia ke syurga kita nak bezakan perangai sifat watak amal dia dibandingkan dengan orang-orang yang kafir, orang yang pasik sebagaimana yang disebut oleh Ustaz Said Nur Hisham ya. Sekarang ni uh, Said Ust. dan Ustaz Jalil dan penonton-penonton sekalian ya, anak-anak kita depan mata ya. Ha, pastikan anak-anak kita kita pandang-pandang, kita tengok-tengok, kita nilai-nilai insya-Allah. Tengok-tengok anak Selويه. Ah ya? uh, selama ni mak bapak bila anak duduk dah asrama dia boleh salahkan cikgu, ustaz eh. Dia kata hmm. anak saya ni tak menjadi sebab ustaz dia malas masuk kelas. Ustaz saya dia kata anak saya ni tak pandai matematik, cikgu tak masuk. Ha, anak saya ni gitu, anak saya gitu. Anak saya ni nakal sebab kawan dengan kawan-kawan nakal dekat asrama. Sekarang anak dia duduk depan mata tak boleh keluar. Ha, kawan dengan mak, kawan dengan ayah. Nak salahkan siapa lagi kalau anak tak solat subuh. Ha, saya hantar ke sekolah tapi ustaz dia tak bangunkan. Sekarang salahkan siapa lagi. Jadi mari kita muhasabah ya. Sama-sama insyaAllah. Allahu Akbar. Ustaz Jalil ya. Saya pernah dengar satu lagu ya. Saya dengar Ustaz Jalil nyanyi ni. Saya nak cerita satu lagu. Ada satu lagu ni saya dengar lah orang nyanyi. Dia kata... Andainya aku pergi dulu ya, Ku nanti mu di pintu syurga Agak-agak dia nyanyi tu kat siapa? Kat, kat bini dia ke? Kat anak dia? Saya nak cerita gini eh, Bila kita nak bawa anak ke syurga dia cukup ke dengan nyanyi? Hari-hari pegang anak kan? Nyanyi Ku nanti mu di pintu syurga Kalau anak pandai jawab Dia kata bagaimana ayah nak masuk syurga solat subuh kodok banyak sekali anak pula kondem kan Astagfirullahaladzim jadi uh, kita nak cerita masuk pusingan kedua ni Ustaz Jalil ya pusingan kedua kita dah cerita ciri-ciri ahli syurga, ahli neraka jadi sekarang ni anak kita berada di depan mata anak kita ni membesar depan kita. Anak kita ni sudah menjadi amanah Allah dan tanggungjawab kepada kita. Apa kita nak buat? Ha, yang ni soalan dia. Ustaz Jalil anak baru empat ni. Ya. Saya anak baru sepuluh. Ya? Anak baru sepuluh. <laughs> saya ingatkan nak cukup satu tim. Tapi Allah bagi sepuluh. Dia lepas tu orang rumah saya keguguran dua kali kecil dua belas. Ya? rumah hmm. saya itulah susah sikit dia punya prinsip. Dia kata bang dia lah orang lain banyak bini kita banyakkan anak cukup lah bang kata dia betul juga eh, salah satu lah jadi kalau ha, itu orang oh, rumah saya kata itu Sak Jali uh, kalau tak banyak anak banyak bini ya. Ha, kalau uh, kan, uh, Insyaallah. Jadi apa kita nak uh, buat uh, ni? Ah ha, itu nak ceritanya gitu ya. Seorang ayah, seorang ibu nak anak masuk syurga. Adakah memade dengan kita beli handphone Beli laptop, suruh online je. Online, online. Buat kerja sekolah. Buat kerja sekolah. Banyak kerja nak kena buat. Sebab anak kita bukan nak bagi masuk sekolah. Bukan sekadar nak masuk universiti. Nak bagi masuk syurga. Apa ya. nak buat? Aa, sila Ustaz. Saya serah pada Ustaz untuk Uh, lebih kurang kita sampai 10.30 kita bagi seorang 15 minit lah ya Ustaz Syed dengan Ustaz Jalil seorang 15 minit pusingan kedua ya yeah. insyaallah silakan Ustaz Jalil insyaallah silakan subhanaka <messizora> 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 la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta al-alim la haula wala quwwata illa billahi al-'aliyyil la haula wala quwwata tak apa dia ada contoh anak ada anak Ustaz Ghazali. anak kena mute ustaz Ghazali. Tapi ustaz Ghazali Anak kena mute ustaz Kejar, ustaz Ghazali teruskan. Okey. Uh, baik. Uh, terima kasih kepada ustaz Ghazali Omar eh ya, bila sebut tentang apa nama bagaimana untuk kita nak a uh, menghala tujukan ya anak-anak kita zaman moden sekarang ni ya. Jadi itulah pentarbihan dulu dengan sekarang dia tak sama ustaz saya ni. Ya. Memang tak sama. Kalau dulu memang rotan ni ataupun bila salah saja memang penampak tak menampak menyepak itu je <laughs> tapi sekarang ni kalau nak didik anak-anak tanpa-tanpa utama sebagai saya lah sebagai seorang guru kan eh? Uh, bila nak cubit, hatta cubit sendiri pun berdiri di tengah padang padang bola pun jadi kesalahan. waktu kita risau tu. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala dah bagi peluang pada kita macam Ustaz Ghazali Omar katakan. Ya? Bukan senang nak didik ya, anak orang ni. Anak kita pun susah, apatah lagi anak orang. Jadi saya melihat, bila tengok sahabat-sahabat yang berjaya mendidik anak-anak, anak-anak dia semua pula yang hafiz-hafizah, yang semua pula bila bila musim raya boleh balik semua, tu yang kita kadang-kadang tanya-tanya. Apa, apa dia punya acuan dia sampailah anak-anak ni di akhir bila dia besar pun berkejaya pun masih lagi dia ingat balik ke ganggang. Orang kata-kata apa? bila pipit pulang ke ganggang -gang, gitulah orang mana saya maknanya dia, dia, tak lupa daratan ustaz dia hidup dia berjaya macam mana rumah pun sampai kereta besar-besar rumah sampai lima tingkat kan rumah flat rumah flat kan nak cerita bila musim raya ke musim hari-hari kerakyat dia boleh balik semua jadi pernah saya tanya ada seorang pakcik waktu saya jadi imam dulu saya tanya pakcik macam mana pak cik bagi makan ke anak ni ada ada dia makan-makan apa senarai je saya pun nak bagi juga anak-anak saya makan kan jadi dia kata makan macam biasa kan cuma pak cik nak sebut dalam hidup dalam saya jadi ketua keluarga ni saya titik beratkan bab memberi makan pada anak-anak beri makan pada isteri alhamdulillah berkat daripada pencarian apa yang saya sebut dengan nafkah tadi maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala kurniakan kepada saya anak yang soleh. Sebab itu kita ni doa dah ustaz. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, kau kurniakan pada aku anak-anak, isteri yang sejuk mata. Tengok kita sebagai seorang suami orang ayah dia akan taat dan dia tidak akan membiarkan ayah dalam keadaan kesusah, kesusahan. Jadi saya bila tengok macam tu memang betul lah apa yang Nabi sebut. Dalam sebuah hadis Nabi kata bagi motivasi kita para suami ni kadang-kadang banyak sahabat saya dia hakim syariah di makam di makam Alam tu dia sebut ustaz ustaz tolong highlightkan benda ni kepada masyarakat kita terutama kaum suami ataupun layah ini dia banyak buat kesilapan ini. Banyak berlaku penceraian antaranya ialah mereka ini culas dalam memberi nafkah kepada keluarga mereka. ini dia sebut. Ha. Itu saya bila jadi imam ni Ustaz ya. Macam-macam orang datang tanya. Kan? Tanya pasal kahwin waktu tu saya belum kahwin lagi kan. Ha. Belum kahwin lagi dah kahwin tapi belum kahwin lagi kan. Ha orang tanya masalah jampi air, ya, ha, tu biasa kan bila nak periksa orang suruh jampi air Ustaz. saya waktu tu tak belajar lagi Darussalam kan? dengan Datuk Marhum Datuk Ismail Kamus tak belajar lagi jadi kita imam takkan kita kata tak pandai kita pun buat-buat pandai tapi kita yakin kan apa yang disebut dalam surah Fatihah baca surah Fatihah Ustaz. saya pun ambil air itu, saya baca Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Rahim Maliki Ya Sampai habis Saya pun tiuplah lah tujuh kali Hu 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 kan Dan saya tambah Saya nak baca doa selawat dah baca kan Saya pun baca Teringat satu doa Doa makan lah. Allahumma barik lana Fima razaqtana Wa qina azabana Saya pun tiup kan? Saya kata kata Haji Haji Bagi anak Haji minum ni InsyaAllah Dia menjadi penerang hati Bagi anak esok Jawab puasa SPM Alhamdulillah ustaz Tiga bulan lepas tu, keluar ke perusahaan periksa, dia datang balik, dia bawa hadiah Ustaz. Dia bawa hadiah, dia bagi kat saya Ustaz. Ni, hadiah cendera hati pada Ustaz. Saya kata sebab apa ni? Ustaz ingat tak dulu sebelum anak saya nak ambil periksa, saya, dia saya minta dia uh, I, Ustaz bacakan, saya buat air penawar pada pada anak saya. Alhamdulillah, anak saya dapat straight A. Subhanallah. Dalam hati saya lah, tu, tu, waktu tu Ustaz saya, eh? itu baru baca doa makan, belum lagi doa lain. Oh, <laughs> Allah nak, nak cerita keyakinan tu Masya Allah eh. Ya? Sebab itu Nabi kata apa Para suami ingat Benda yang kita cari itu Walaupun nampak susah mencari benda yang halal Tetapi sifat yang Nabi sebut Iza anfaqar rajulu ala ahlihi Fa yahtasibuha fa hiyalahu sadaqah Maka oh. apa yang dikeluarkan oleh suami Kepada isteri dan anak-anak Anak-anak tadi dia menjadi anak yang soleh anak yang solihah beramal dengan kebaikan dia jadi sebagai satu amalan sedekah kan kita sebut bahawa antara amalan yang Allah Subhanahu wa taala takkan henti saham pahala dia walaupun sudah memutuskan kehidupan dunia ni alam karma ni kita dah diputus menuju ke barzakh tapi masih lagi kita mendapat saham maka antaranya disebut sadaqatin jariah sedekah jariah anak yang besar melakukan amal-amal ibadah kita pun turut mendapat saham subhanallah. Ha, sebab itu Allah Subhanahuwataala ni Maha pemurah ya. Apatah lagi zaman sekarang mencuba macam saya lagi sebut tadi kan. Hari ini orang sayang anak dia bagi yang Tak salah bagi yang set. Saya pun bagi anak saya yang set sebab mudah untuk dia nak buat sekarang Google Meet nya Google Classroom nya tak apa bagi kemudahan tapi kita kawal dia. Sebab kalau kita anak-anak sekarang, kalau kita didik macam dulu, macam dulu saya nak dapat benda pun ustaz saya kena mencari sendiri. Kena bekerja, kedai makan, diri kedai makan RM15 sehari. So kita nak dapat benda tu kita usah. Tapi sekarang tak boleh anak-anak kita. Kamu nak kamu pergi curi, eh, curi pula, kamu pergi cari sendiri lah. Anak hari ni dia cuba jalan-jalan jalan yang ring, pendek ya. dia tak tahu nak buat apa tambah-tambah sekarang ni musim PKPB pula kan tak tahu nak mencuri kat kedai kedai apa tutup lalu yang mukanya ialah eh rumah orang lah. tu masuk rumah orang na'udzubillah ha, jadi kita bagi tak ada masalah cuma kita guide, guide dia kita tengok apa yang dia buat kan kita bantu pantau dia cuma yang saya sebut hmm, yang saya teringat saya pakcik tu sebut dia kata nak berjaya nak pastikan diri seseorang itu berjaya, anak-anak dia berjaya. Dia tekankan tentang nilai-nilai agama dalam dalam urusan kehidupan dia. Walaupun dia tak, memanglah dia agak tegas katanya. Saya pun kadang-kadang tu anak saya berontak tentang kelakuan saya. Memang marah kalau tinggal semayang kan. Memang marah kalau tak buat kerja rumah. Tapi hakikat karakter yang tu saya boleh berubah dalam luar dalam bilik. Saya dengan isteri saya saya tak tunjuk kemarahan, saya tak tunjuk saya punya marah dengan isteri. Saya tak cerita pun keaiban keaiban ke yang saya ada nak susah nak cari. Dah saya tak cerita pada anak-anak saya. Saya sembunyi dalam bilik bersama isteri saya. Yang lebih anak saya tengok saya karakter yang garang tapi ingat dalam masa yang kita pantau dia pun, tegas dengan dia orang, kita kena guide, kita kena beri juga kasih sayang. Kalau kita pukul, tarik dia kita bagi tahu hakikatnya pukul ini bukan pukul semata-mata ke tak ke, tak suka pada kamu tapi ayah pukul sebab nak didik kamu menjadi anak yang baik jadi alhamdulillah saya tengok ke 10 10 bukan kata dia anak yang soleh atas dunia dah Allah Taala janjikan semua cikgu itu yang pelik oh ha. cikgu pula ustaz dengan ustazah subhanallah apa yang saya nak sebut lagi Allah Ta'ala anugerahkan macam kita harapkan Ustaz Ghazali Umar mungkin lepas daripada dia anak, -anak di bawah ni ikut jejak kaki Ustaz pergi Mesir jangan risau dia mesti ada seorang <laughs> ikan ikut saya pun harap ya. macam itulah anak lelaki saya sangat lama Ustaz Ghazali anak pertama anak pertama saya anak kedua saya perempuan jadi waktu saya jadi imam dulu ada dua orang anak perempuan <coughs> antara tugas imam pergi ke kubur Talkin. Ha. Jadi waktu saya tal, sebelum saya telkin tu saya terdetik dalam hati saya ya Allah ya Tuhanku. Aku melihat sekarang ni ada seorang pak cik yang dah meninggalkan anak-anak dia. Tapi yang waktu tu yang ada anak-anak dia yang sendiri yang sambut ke enam-enam pegang bapak dia mengakhirkan kehidupan masuk di di liang lahat subhanallah waktu tu saya kata ya Allah ya Tuhan ku kurniakanlah aku anak lelaki seorang pun jadilah sebab paling tidak pun yang sambut kita yang isu angkat takbir pada kita yang mandikan kita hmm. yang masukkan liang lahat kepada kita adalah anak kita sendiri sebab hmm. sebab adalah satu kebanggaan yang itu yang saya harapkan saya doa begitu Alhamdulillah berkat daripada doa saya dengan isteri saya kan Aa, jadi Alhamdulillah Allah Ta'ala kurniakan anak yang ketiga anak lelaki Oh, hmm. nasib. sebab apa Ustaz? Saya kita nak ada seorang anak lelaki ni eh, sebab dialah esok ketika mana bila kita dah tak ada dia yang akan bantu dia akan sama-sama pegang mak dia dia akan sama gantilah profession bapak dia kan jadi sebab kerana itulah ya bila kita tengok mak dan ayah dia boleh carry dia boleh carry ataupun dia boleh jaga anak dia bertarbiah dia kata nilai agama saya pentingkan dahulu semayang saya pastikan dia jangan tinggal Kemudian perkara-perkara bila keluar daripada rumah, penampilan kena jaga. Kamu nak pakai macam mana pun pakailah. Tapi syaratnya, aurat kena tutup. Ha, pakai tudung, pakai tudung. Jangan keluar dalam keadaan free hair dan sebagainya. Dia pesan demi pesan. Tiap-tiap kali dia kata memang susah budak dalam nak meningkat sekarang. Dia bukan macam orang dulu. Orang dulu senang pesan sekali. Dia dah terus berubah. Tapi sekarang kena berkali-kali. Berkali-kali pesan-pesan. -berkali. Alhamdulillah. Berkat doa dia pesan. Dia tak, hari ni dia tak menyesal. Sekarang ni dia tak menyesal. Sebab anak-anak waktu mana hujung bulan dalam ekon dia saja pun ada dekat 2000 subhanallah macam pencin cikgu <laughs> hmm. 2000 hakikatnya mak ayah bila dah tua dia tak nak sangat 2000 tu dia tak nak sangat sangat 4000 tu dia tak nak ustaz Ghazali Omar dia tak nak duit tu tapi kalau bagi kita kata nak balik kampung kita bagi dia kata tak, buat apalah nak bagi kat saya. Tapi tak apalah, nak bagi letak buah bantal. Dia pesan juga tu, dia nak juga kan. Tapi <tawa> macam <tawa> <tawa> cerita kan, yang dia nak adalah kasih, sayang, kasih sayang seorang ibu. Tapi Alhamdulillah makcik ni berjaya. Apa sebab? Dia meletakkan nilai agama semua. Semua ini, acuan ini kesemuanya yang sudah ditetapkan, disebut oleh baginda Nabi SAW. -uala -uala -uala. Ya? Sebab itu, permulaannya sekali, bila kita nak memastikan anak-anak kita, keluarga kita, isteri kita berjaya, ya, yang muda, ya, ikut kita acuan agama. Nabi dah sebut mula daripada perkahwinan lagi. Bila kamu nak kahwin tengok empat. Arbaah, kan? Jamal, cantik, harta, keturunan. Last sekali Nabi letak agama. Sebab apa Nabi letak agama yang keempat? Patut Nabi letaklah yang pertama. Rupanya ulama hadis dah jawab dah. Kenapa Nabi letak perkara yang agama ni yang tak akhir? Sebab kerana Nabi meraih Kenapa fitrah manusia. Pertama sekali dia akan cari isteri dia yang comel. Tak saya saya eh? Uh, Suat Ghazali kan? Kita cari isteri yang comel. Bayang, bayang 30 tahun yang lepas lah. Dengan bayang sekarang. Dia beza kan? Jadi maknanya kita pilih cantik Nabi meraihkan biasa orang biasa dia akan pilih yang cantik yang kedua tengok berita kan tengok kereta bawa apa kalau kancil fikir istikharah dulu kan tapi kalau yang bawa tu welfare ha, dia ter terima kan tapi nak ceritanya kecenderungan manusia dia akan pilih kereta yang ketiganya ialah dia akan pilih ialah dari sudut nasab keturunan tengok dia jaga semayang kata apa sebagainya last sekali bawa agama apa sebab sebab manusia last kali baru dia tengok agama tapi Nabi sebut dalam hadis yang sama fasfar bizati din tarabat syadat maka pilihlah yang ada agama yang keempat tadi nescaya kamu akan selamat selamat ini bukan setakat selamat bahagia di dunia tetapi bahagia di akhir di akhir saya nak sebut lagi last kali Imam Ghazali sebut hidup atas dunia memang mudah nak jadi senang pertama dengan ilmu pengetahuan ada sedia senang ustaz ada segi semua senang. Kita minta sama sekarang Jakim buka kan. Jakim buka jawatan 080 ramai banyak sekarang ni. Tapi dia tengok pada kelulusan. Ada kelulusan insya Allah mudah dapat pekerjaan. Ya. Yang keduanya adalah kekayaan. dari sudut harta dia. Ada harta hak kuasa membeli tu apa saja dia nak dia boleh. Dia boleh beli. Dan yang ketiganya ya, jawatan. Kalau ada jawatan, masya Allah, dia dapat senang. Ya, bila contoh kalau makan makan VVIP, dia di, di, dilayani oleh bidadari-bidadari dunia kan. Sampai makan pun dicedoknya, kadang disuap sampai mulut, itu tak ada lagi lah, setambah tu. Tapi nak ceritanya seronoknya dapat jawatan ni. Ya. Tapi kalau kita yang tak ada jawatan, makan tak dilayan. Disuruhnya beratur ambil seorang-seorang satu meter kan, nak ceritanya. Mudah dapat senang, tapi bolehkah kita dapat tenang? jawapan dia sudah tidak jawapan dia tidak lah ya? sebab Imam Ghazali kata nak dapat senang nak dapat tenang maka pastikan yang keempat ialah ikatan hubungan dia dengan agama dengan Allah Subhanahu Wa Taala pastu pasti dia akan mendapat senang pun dapat tenang pun dapat insyaallah mudah-mudahan saya nak highlightkan nak pastikan diri seseorang keluarga itu mendapat kenikmatan itu yang namanya bahagia, bahagia yang disebut dengan sejuk mata memandang qurrata ayun ini pastilah berpaksikan kepada nilai-nilai agama wallahu alam okey terima kasih Ustaz Jalil Hanafi ya tuan-tuan dan puan-puan sinar penonton yang dikasih sekalian ya kupasan daripada Ustaz Jalil kalau tuan-tuan teringin anak-anak kita nak bawa masuk ke syurga kita kena banyak benda kena buat. Eh tengok Nabi-Nabi Rasul-Rasul alaihi wassalam. Contoh Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Dia nak dapat anak yang jadi Nabi dua orang. Dia berdoa selama lebih kurang ada sekolah ulama kata 70 tahun. Eh tiap-tiap hari lepas solat dia doa. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Ini doa yang selalu tuan-tuan dengar, kita kena ulang-ulang. Dan anak dia, dia terbiah. Kalau kita tengok Nabi Allah Ismail alaihi salam, siapa terbiah? Dia tak hantar mana-mana sekolah tapi ditarbiah oleh mak dia Siti Hajar. Ya, orang perempuan hebat ya. Tiru macam Siti Hajar. Dia anak dia Diterbiah oleh mak dia. Masya Allah. Dia terbiah sampai jadi anak soleh, anak taat. Ayah tak ada. Kadang-kadang kita suka buat alasan. Anak saya ustaz jadi jahat sebab ayah dia tak ambil peduli. Ada orang kata, ni ustaz, mak dia lah ni tak jaga. Kita suka salamnya lah menyalahkan. Saya sibuk ustaz kerja siang malam siang malam. Mak dia lah. Mak pula kata, ewa, ewa, ewa. Lama-lama anak kita rosak. Kan? Ha, jadi sebab itu saya nak ajak. Terima kasih Ustaz Jalil kita sama-sama nak aman sama. insyaAllah kita sama-sama tarbiah insyaAllah ya sama-sama tarbiah doa jaga kawan anak macam-macam lah nak kena buat ni Allahu Akbar bukan satu hari bukan masa PKP je PKP PP Ustaz Jalil ya eh PKP pakat kembang pipi. Oh tu astagfirullahalazim. Ada orang PKP ni pakat kembang pipi. Makan banyak je. kau. <laughs> Allah. <laughs> Allahuakbar. Terasa terasa Allah ni, terasa Allah. ni. Baik, Terima eh? ah, kasih. Allah Akbar. Baik. Jadi kita nak sampai penghujung ya eh, kepada Said Nur Hisham ya. Eh? Tadi Ustaz Jalil dah cerita tentang kita punya kewajipan macam-macam nak kena buat. Tapi soalan dia ialah ada juga budak-budak yang walaupun duduk dengan mak, walaupun dia anak ustaz, walaupun dia anak pak imam, dia anak tok guru, dia anak cikgu, tiba-tiba dia menyeleweng juga daripada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya macam kisah Nabi Adam AS. Macam kisah anak Nabi Nuh kan. Walaupun anak Nabi punya juga. Jadi kita minta Ustaz Syed kupas ya. Agak-agak kenapa anak-anak ni yang kita nak bawa kita pegang tangan dia ke syurga ni. Dia tolak tangan kita. Dia pegang tangan Iblis. Allah. Ya. Tangan syaitan. Kenapa? Soalan dia. Dan apa? Bagaimana kita nak mengatasinya? InsyaAllah cadangan-cadangan tip-tip ada daripada Ustaz Syed Risyap. Silakan Ustaz Eh uh, Ustaz cerita kisah Nabi Ismail, Nabi Ibrahim. Ada seorang ayah dia kata, "Ustaz, anak saya jadi teruk sebab mak dia tak macam Hajar." Allah, mak dia tu tak macam Hajar. Tu anak saya jadi teruk. Bila si suami cakap gitu, isteri dia dengar. Isteri dia pun jawab, "Macam mana saya nak jadi Hajar? Suami saya tak macam Ibrahim pun." "Bila <tuk> macam mana nak jadi Hajar, Ustaz? Suami saya tak macam Ibrahim." Tiba-tiba anak dia dengar. Anak dia kata, "Sebab tu saya tak jadi macam Ismail. Sebab tu saya tak jadi Ismail." sebab mak saya tak macam hajar ayah saya tak macam ibrahim tu saya jadi macam ni ha jadi masing-masing mencari salah mempersalahkan orang ni salah kau orang ni orang ni salah kau orang ni uh, ustaz ada seorang uh, orang handsome bersama kita malam ni ustaz cuba ustaz baca kat ruangan komen tu ya Allah, Allah akbar ha, Allah Ustaz Asli Bahrain ya masyaAllah. allah Awad tak ajak saya sama saya minat oh. dengan ustaz ni, dengan Said Nurisham dia memang minat. Ustaz so, Asli oh. ni kita tahu dah dia sangat sibuk masyaAllah. Dia baru habis forum ha. lah tu dia habis ha. awal. <laughs> ustaz Ghazali. Kita bukti yeah, yeah. Kan? Saya dah hantar send saya dah hantar link ni kat dia. Ah ha, ni pun dah ha. ha. Ah. Ha. Saya dah hantar okay, kat okay. dia. Ah ha, tengok dia nak masuk ke tak. Ha. Jom masuk asli. Ah, uh, uh bujur ya insya-Allah insya-Allah. Kita tanya kat ruangan komen setuju tak kalau Ustaz Aslim masuk sekarang? Kita tanya kat ruangan komen. Oh. Uh. <laughs> Aslim masuk, Ustaz Aslim masuk. Hang masuk. Ah. <laughs> uh, Ustaz, jadi uh, sebelum saya lupa, bila cakap bah uh, anak-anak ni, oh masuk tu. Masya Allah, Masya Allah. Masuk, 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 masuk. <laughs> oh, oh, eh. <laughs> okay. oh my God. Uh, celah celah sikit Ustaz Aslin. Pencelah kita. Silakan. Hazim. Eh, Hazim. Eh, Betul Hazim kan? Hazim kan Ustaz? Ustaz Aslin. Atim. <laughs> Atim. Hatim ada. Tak dari tadi nampak hati kat sebelah uh, Apa, apa, <tuk> apa pun kita ucapkan terima kasihlah banyak berasa Syed kerana sudi menerima jemputan ataupun sudi bersama dengan Darul Amilin. Tak ada suara tu. Kuat sikit, kuat sikit. Suara tak ada. So, semua orang cakap setuju, setuju. setuju seasli nak masuk, setuju. Apa-apa <tuk> <tuk> pun apa -apa kita ucap. Ustaz so, Razali dengar tak? Okay. Dengar, dengar. Clear, clear. Ah, clear, okay, clear. So, kita, Kita, terima kasih banyaklah kepada Ustaz Syed Nur Syam. Sudi sama-sama kita bantu apa nama ni Darul Amilin. Dah clear? Ya. Dah selip. Dah mandi ke belum? Mandi dah. Kat tempat Ustaz Asli tak ada ayak. <laughs> tak ada ayak. Yang tak ada ayak Ustaz Razali tak ada ayak. Pacuk pun bon ada berbau je dari tadi. Ayah. Hmm. InsyaAllah lah. Dah bincang apa benar ni? Tajuk apa ni? Tajuk, bawa anakmu ke syurga. Allah wa Ya, insyaAllah. Ha. Tajuk. Saslin, bagi, bagi tip sikit. Bagi tip sikit. Haa, sila, apa sakslin sakslin nak sakslim. buat dengan anak-anak ni? Ha. Oh, dalam bahasa mudahnya, kita ni, mak ayah ni uh, Pemimpin dalam rumah tangga So mm -hmm. Betul ke kata orang tua-tua dulu Ya, yeah, bagaimana acuan Macam tu lah kuihnya uh, Jadi dalam bahasa mudahnya Kata orang dulu Kita ni kalau tanam padi Ingat kadang-kadang tumbuh lalang sekali Tapi kalau kita tanam lalang Mana mungkin padi akan tumbuh sekali Masa Asyik. tu panggil Masanya Ha, gan. So kita kena guard. Allah kita kena Allah. guard. Anak-anak ni amanah. Bini ni amanah. Bukan amanah. Bukan pati amanah. Kan. Kalau faham pula eh. Amanah maksud dia tanggungjawab kan. ah ha, so itu antara dia. Macam Sat Jalil. Ya Sat Jalil sama juga. Sat Jalil ayah dia tu Haji Hanafi tu duduk baca tali Doa kat kampung-kampung kat rumah Hana di Perak. Ayah dia meninggal dah. Aksiden kemalangan. Bagaimana ya. ayah dia? Begitulah Sat Jalil. Bagaimana contoh ada begitu. So insyaAllah dalam bahasa mudahnya kita tak nafikan. Tajuk ni memang bagus. Alhamdulillah. Kita nak mengajak anak-anak masuk syurga. Tetapi kita kena ingat. Bukan senang syurga kita nak dapat ni sebenarnya. So macam Syed kita tadi lah. Kalau kita nakkan bini macam Siti Hajar. Yeah. Tapi kita tak macam Nabi Ibrahim. Saya memang benda tu simpulan. Simpulan peribahasa moden dalam masyarakat memang kena lah. Sebagai contoh ada gitu kan. Yeah. Kalau kalau kita hasil masuk benda tak betul, macam mana kita nak dapat anak yang betul? Kan ya, kerja makan gaji dengan orang tapi kita buat kerja tak betul. Uh, kita gunakan bahan-bahan uh, uh, apa nama kemudahan di pejabat untuk kepentingan peribadi uh, ataupun kita datang pejabat pukul 8 sampai pukul 9 10 11 kita melepak merapu dekat luar minum dengan kawan-kawan dan sebagainya contoh tu so, di mana kabar atau harta atau rezeki tadi kita bagi anak-anak kita Orang kedah bagi mereka bakat makan untuk maka darah dengan apa kita dapat. So, berkat kat mana? Contoh. Lepas tu, mak ayah ni kena banyak sabar. Kita tahu. Ustaz Syed, uh, orang Terengganu, Ustaz Syed telefon. WhatsApp kat saya, Ustaz Syed. Dia telefon kat saya ni, Wallahi cerita benar. Satu ibu minta kita salat hajat agar anak dia mati cepat. Jadi bayangkan tengok. Bila ada ibu yang cakap macam tu. Hmm. Saya di, saya macam terkedu, Ustaz kita Allah. ni bab sedih-sedih sedih ni Allah. Ustaz Said tak apa muka sedih banyak saya ni muka gembira kan jadi kalau bab sedih ni bagi tak jalin tu muka sedih saat tadi ni muka tak sedih muka marah ha jadi lain cerita sikit tengok misal mengenai jadi bila cakap macam tu saya tanya apa siapa mak cik suruh solat hajat bagi anak tu mati cepat dia kata anak saya ustaz kalau saya ni mahram ustaz saya boleh buka belakang saya apa anak saya buat Lebam-lebam Bahasa lebam diterajang di anak kena Anak saya penagih dada Haa ni nak cerita pada Allah. kita Agak-agak macam mana ni Dia tak nak anak dia pergi neraka Tetapi anak dia Mari Allah. mana Allah. jadi macam tu Haa ni Kita pun rasa menikik mata Sat, Anak dia pun seorang tu Anak tunggal. kan Makcik ni daripada Kuala Terengganu Tak sebutlah kampung apa Allah. Jadi kita rasa macam nak Pizarah tengok kesian kan ke dia Dia menderita Allah. sebab Allah. punya anak dia Jadi bila saya kata makcik Uh, orang putih kata tomorrow never die. Besok masih ada lagi, tak mati-mati. So maksud dia kita ni yang akan mati. So kalau makcik orang organo kata, organo kata ada dia tak, saya kata kenapa uh, makcik tak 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 doa mati selalu lepas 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 lahir tu. Dia kata tak suka. tak suka. Start. tak ada. Tak seka. Uh, jadi makcik suka ke apa anak makcik tetap jahat sampai besok. Uh, sebab tu Uh, orang kata panggil tak bolehlah give up. Tak ada putus asa doa macam-macam makcik. Ya sebab syurga neraka ni. Memang kita kita yang mengorok anak-anak. Tetapi kalau dalam keadaan tidak dengan pertanggungjawab. Dengan tidak amanah dan tidak. Yang apa nama harta benar yang dapat tu adalah benar yang tak betul. Memang. Di penghujung usia kita bertawabat Allah terima. Tetapi kesan tu tetap ada sampai bila masa. Ha, uh, memang insyaAllah lah. Dan masa mudah. tu saya pesan kepada anak-anak. Termasuk saya. Ya, ayah meninggal. Ustaz Syed ayah dah meninggal. Ustaz Jali pun ayah meninggal. Ustaz Razali. Ayah masih ada lagi. Tetapi ujian Ustaz Razali. Ayahnya yang sudah berusia lama, panjang, 80 lebih. Ujian besar. Pak Mentua, Ustaz. suara. Berapa? Yang ada tu Pak Mentua. Pak saya meninggal dah. Ah ha, Pak Mentua kan? yang ada tu ni, Pak Mentua. isteri Ustaz ha? uh, Razali ni menghadapi orang ketapan ni satu mehnah. Kenapa bila ada ayah yang sudah berusia masya Allah, Kena banyak-banyaklah jadi sab sabak Dan sebagainya insya Allah. Because Ayu, insya Allah, uh, kita insya pun Allah. Kita pun bakal jadi orang tua insya Allah lah tak tahu ya, siapa ya, insya yang insya insya paling tua insya insya hidup Wallahualam Mungkin okay, saksik paling tua Atau saksik yang paling tua Atau saya yang paling, paling tua Di kalangan anda berdua Ya yeah, tu antara anda. Allah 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 <laughs> Allah Azharazali. Allah Azharazali. Ya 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 <laughs> Kilimuh. Ya, silah. kita silap. ni Ustaz Aslim menjelma walaupun dia tak mandi tapi nasihat-nasihat dia tu sangat bagus. Allah Kabib, <tik> kabib, kabib, Ustaz Aslim dengan uh, Seriti ni cuba Ustaz cerita sikit tentang madrasah sekolah ni Ustaz kita sebab kita nak lancar derma untuk sekolah Ustaz. Ah seminit demi dua jam sekali. Seriti uh, Ustaz. Gini, ya uh, gini, secara tak langsung sebab seriti ni di bawah anjung uh, Parti Islam Semalaysia sebenarnya. Kita tak nafikan benda ni. Penubuhan dia. Tapi bukan dia sekolah politik yang salah faham. Mungkin orang kata seriti semiti ni ataupun skiti Uh, Kuti dan sebagainya Dia bukan di kalangan uh, Politik Cuma Diselir Nama Seriti Semiti ni Daripada uh, Parti Islam ni sendiri So tuan-tuan jangan terlalu <tuk> Takut dengar-dengar parti ni kan Dan Alhamdulillah macam pasti Sayyid saya, Pasti dulu ni Orang cemuh macam-macam Tapi Alhamdulillah Orang yang berpangkat besar Pangkat Jusa C Jusa B Pegawai polis Pangkat tinggi Hantar anak Sebab apa? Kesan bila anak bawa balik agama dalam rumah. Anak cakap, Papa, kenapa makan tak baca doa? Sedangkan anak. waktu itu saya rasa tak ada orang oh, nak cerita lagu. Rasa sayang, yelah buah cempadak. Diliwat, pagar ambil galak. Tolong jolokkan. Apa benda dia dapat? Mereka menari semua, merencok lebih kurang. Contoh, so kita... <laughs> pasti ni dia mendedahkan kepada anak-anak. Anak-anak kita, kanak-kanak kita -kanak pakai agama. So rentetan kejayaan pasti itu maka tertubuhnya Seriti. So oh. alhamdulillah Said uh, Seriti di Kuala Selangor ni mendapat tempat yang begitu baik khusus di Puncak Alam. Puncak Alam masih di bawah daerah Kuala Selangor. Sampai ruangnya telah terlalu dah zahmah dah kerok sangat dah. So Kuala Selangor ni yang di yang dikawal selia oleh pihak Darul Amin sebagai sakit uh, uh, projek benda ni. So uh, saya Said Sembahri secara tak langsung lah bila ada seorang sessai pegawai kerajaan di wakaf tanah untuk ya. buat bangunan ya. seriti dan sebagainya so saya ingat kita kena sama-sama berkecimpung dan ini memang uh, free sabilillah ha uh, free sabilillah satu free sabilillah ha uh, ni contoh dia uh, jadi maksud dia nak bagita kepada kita insya-Allah kau semangat tuan-tuan dan puan-puan anak-anak kita daripada uh, primary school maybe insya-Allah our future ialah pada Secondary school sekolah menengah Allahu Akbar Tak ada benda yang paling baik dalam hubung Kita dapat menaikkan jariah yang telah kita Keluarkan sumbangkan insyaAllah Allah. Lagi mana hidup anak-anak kita panjang umur dia orang Sampai 80 tahun 80 tahun tu lah kita dapat kebaikan Kenapa? Kerana kita benar Kita build up our, Ameen. our nation uh, Bangsa kita tu antara dia uh, Jadi insyaAllah darul amili Seriti kita ni terletak di Taman Malawati Jaya Ha, jadi insyaAllah moga-moga ha, doa Ustaz Syed boleh. Ustaz Syed ni Ustaz Razali, dia ni duta kepada combat. Eh, combat, combat Big Moro tu. Uh, kompleks uh, masjid uh, bandar Tasik Kesuma. Uh, Masya Allah. Ha. jadi uh, Masya Allah dia tolong masjid. Dia bukan orang bandar Tasik Kesuma. Dia bandit tah, Tasik apa, tah, Tasik Sejujuh si tu. Oh ikan pun tak hidup. Ha, kan? Ikan pun tak hidup. <laughs> Jadi dia jadi duta majlis dekat Tasik semua Ustaz Ahmad. Razali tahu tak mana Tasik semua tu mana? Ustaz Jalil. Tak tahu tak tahu. Kita hantar orang kampung duduk tahun ni. Ah, jangan kata hantau benar hang tak tahu nanti orang tahu hang tak tahu apa yang hang tak tahu. Kan? Jadi maksudnya anak bagi jumpa mengaku yang tak tahu. Bandar Tasik semua ni terletak di Semenyih Ustaz Razali. Semenyih. Aziz. Ha, maksudnya Ustaz Syed ni jadi duta subhanallah. Jadi uh, Tuan Nabi Chah Ustaz Allah tadi Ustaz Syed insyaAllah. Ustaz Syed pun dah sembah dengan saya pun. InsyaAllah kita bantu mana patut insyaAllah. Untuk kebaikan anak-anak kita insyaAllah. Jadi kita nak cakap, nak bagi duta du tak mampu. Tapi kita kempen. InsyaAllah orang akan join. Ibu-ibu uh, ni peminat-peminat Ustaz Syed ramai ni sini. Jadi insyaAllah. Makasih banyak. I love you Ustaz Syed. Allah. Tumbuh merapiah. Allah. Allah. <laughs> okay, terima kasih Ustaz Aslin. Terima kasih sama, banyak. Sama. Ha. Baik, baik. Ah ha. sambung-sambung Ustaz Saidul Isham. Kita buat tutup lah kesimpulan dengan cerita Ustaz Said tak habis tadi tadi. Ustaz Aslin dan Gabung Cantik. Alhamdulillah. Saya pernah satu forum dengan Ustaz Aslin satu ketika dulu sekali dengan Ustaz Azhar Idrus. Allah Saya Allah. pernah share Ada seorang Pak pakcik tua di Terengganu Dia sakit tenat Pakcik ni sakit Anak-anak dia pangkat-pangkat besar kat Kuala Lumpur mana Kat ada dua tiga orang anak-anak dia Jadi Anak-anak dia pun balik pakat balik ke Terengganu Dah ayah sakit tenat Masa tu Ustaz Azhar itu uh, masih maknanya istilahnya masihlah belum sibuk, belum glamour lagi lah. Jadi uh, dia panggil Ustaz Azhar, dua tiga orang kawan-kawan datang ke rumah Pak Cik Tua tadi untuk tolong baca Quran sebab ayah sakit tenat. Anak-anak dari Kuala Lumpur balik, jemput Ustaz Azhar baca Quran dua tiga orang. Ini cerita ni Ustaz Azhar sendiri yang cerita. Selesai baca Quran, Ustaz Azhar dan kawan-kawan ni selesai baca Quran buka pintu bilik Ustaz Azhar nak minta izin nak balik anak-anak dan cucu yang balik dari Kuala Lumpur tadi tengah duduk tengok senario dah TV tengah duduk tengok TV gelak ketawa dia panggil orang baca Quran untuk ayah yang sakit tenang dia yang balik dari Kuala Lumpur ni duduk depan TV ha ha duduk ketawa depan TV dengan anak-anak mana -anak. cucu yang pesakit tu lah Allahu Akbar. Teruk anak macam ni. Tetapi rupa-rupanya pak cik yang sakit ni masa anak-anak ni dulu zaman sekolah rendah, zaman sekolah pak cik ni tak pernah peduli solat anak-anak. Dia tak pernah peduli aurat anak-anak perempuan. Jadi rupa-rupanya itu yang berlaku pada saat-saat saat akhir kehidupan dia. Dia baik Anak pangkat besar, gaji besar. Tapi ketika dia sakit, dia nazak, anak-anak swasta akan baca Al-Quran. Swasta doa kepada orang lain. Allahu Akbar. Jadi, saya rasa tajuk yang sangat baik yang uh, dipilih oleh pihak seperti malam ni. <laughs> eh, kalau gelak tu basah lah lampu cegah macam mana pun. Tak cegah juga. <laughs> Allah. Tak pedak aja mana puasa Tapi subhanallah. Tapi subhanallah itu sedikit sebagai penutup dan Ustaz Aslim pun cerita banyak dah tadi tentang seriti tentang peluang kepada kita semua kalau nak ada saham akhirat kita. Mungkin ada di kalangan kita yang ustaz anak-anak saya besar-besar dah ustaz, saya pun sekarang ni dah tua anak-anak saya pun dah besar. Saya nak didik anak-anak sekolah tahfiz, sekolah agama tak sempat dah Ustaz. Maka ini peluang. Ada anak-anak di sekolah seriti ni, di tahfiz ni. Mungkin ada nak menyumbang untuk bina bangunan. Mungkin ada nak bantu untuk bayarkan uh, yuran anak-anak ini. Subhanallah. Jadi sekadar itu daripada saya. Uh, Ustaz Asli anda nak tambah sikit lagi tu boleh? Ni semakin Adap ramai kalau masuk. Dia tengok Ustaz Asli ni semakin ramai ni. Alhamdulillah. Hmm. <laughs> Ustaz Asli sambung sikit lagi. sambung Ustaz Sambung banyaklah tadi. Ginilah, ginilah. Ustaz tutup tak apa. Ah, Ustaz Sebab sekalian, tuan-tuan para Saya baru habis live dengan Ustaz Syarul Sa'ad, pakar rawatan Islam kita. Uh, Al-Halogin, setan semua ni. jadi, anak saya Alun kata, ni Ustaz Razali tengah duduk live ni. Ay, selalunya Ustaz Syed sejam je. Ustaz Syed ni, dia berkira Ustaz Razali tentang masa ni. Allahuakbar. <S einer> dia sejam. Dia memang Allah. dia ini, ah, ni ajaran baba ni dia kemuk sikit. Ah, ha Ha jadi kata sejam. Jadi saya tengok satu jam eh orang tu eh Pak Said ni tak berhenti lagi ke? Oh, masya-Allah maknanya kira ini, dia memang, ni Allah. memang lillah taala sungguh ni. Teri sabilillah ni dia ni. Alhamdulillah ya. Satu minit dia 5 ringgit. Ha 2 minit 10 ringgit. Dengan gitu. Uh, Ustaz, Aslin, Ustaz Aslin Ustaz ah. Aslan. Biasa yeah, yeah. dia program dia telajak lewat sebab dia mula lewat. Oh ya. Yes. Ah, so, Ustaz Aslan. Ustaz yeah. Aslan. Ya. Taklah <laughs> Ustaz Aslin dia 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 mula lewat. Uh, Ustaz Ustaz uh, Ustaz Ghazali masuk Ustaz Asli tu sebab biasanya sebab kita orang ni live tiap-tiap malam. Ha ah, betul. Uh, okay. Uh, jadi saya lah, kalau saya lah uh, uh, Ustaz Asli bagus Dia dia sambung lebih masa Kalau saya sebab uh, Saya Timing tadi macam saya cakap tadi Pukul 9 kita start uh, Jadi kita pun nak raikan masa-masa Sahabat-sahabat menonton uh, Tapi malam ni hmm. banyak kita Semangat sampai sejam 40 minit dah. Seronok dengar. Uh, saya, uh, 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 saya ni semangat kerana saya rasa pelik dengan saya Malaysia malam ni. Itu ya. yang saya masuk tu. <tik> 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 ha. ha, jadi itu contoh dia. InsyaAllah. Ustaz-ustaz Jalil bertemu insyaAllah ni kira peringkat adik-adik semua. Alhamdulillah. Ustaz-ustaz ni memang semangat. Dia ikhlas menyumbangkan uh, budi bicara dia untuk Uh, projek Darul Amili ni khusus untuk membina tripi. Uh, Alhamdulillah. Barakallah fi selesai. Okey, ada gini. Uh, pelajar tak amat kita sewa, kita sewa uh, bangunan, uh, kedai, rumah kedai. Uh, so, tiket atas kita sewa lah. Dan anak Ustaz Ghazali sebagai mas'ur sendiri dalam uh, tersebut. Mudir, mudir. kira ya, uh, macam muda saya bukan muda saya muda ha sebagai muda ya sebagai muda bukan jadi ringkas cerita tuan-tuan sekalian, uh, saya ulang balik mungkin selalu dengar di YouTube. Saya Ustaz Sim Bahrim belajar di Pakistan, semua duit orang, bukan duit mak ayah saya, bukan duit tok saya. Saya ulang balik, saya belajar di Pakistan hingga tujuh tahun lebih kurang. Daripada saya uh, mengapal lebih kurang, kemudian saya masuk markas dulu ro li nabiha. Insya-Allah kemudian sampai saya mimpi cakap Arab, so besok memang saya boleh cakap Arab. Atau betul orang dulu-dulu. Dan sehabis Nawi, sehabis Syakla Amit Kul Madaris uh, di apa nama perisak sendiri BA. Dan nak beritahu berapa? Semua tu 99% ialah duit orang ramai. Allah. Mudah aja. Yang dua orang yang paling dahsyat sumbang saya ialah Allahyarham, Tuan Haji Mustafa, bekas senior property mass officer dan Tuan Haji Muhammad Azmi bin Din pengasas atau founder syarikat Machinder Moto yang membekalkan aksesori motor-motor berkuasa tinggi di pertama Komplek dekat dengan Sogo. Dua dua orang ni dah meninggal dunia dan uh, ibu-ibu bapa-bapa tertanya bayangkan tengok saya bukan cakap saya ni baik tetapi setiap ceramah saya buat saya tak payah angkat tangan nak berdoa. Kepada orang yang pernah bersedekah membantu saya belajar di Pakistan dulu. Saya ulang balik, saya minat nak belajar tempat Ustaz Razali Omar di Kedah namanya Matak Mahmud tapi saya tak layak Ustaz Syed sebab saya mengaji tak pandai dapat 2B 3C. Ha, tak pandai. Ha, kemudian saya minta, Ustaz Syed, nak kata apa kata lah memang you pun. Um, saya minta masuk rogoh uh, apa, ini, sekolah apa, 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 Ha, Tengok-tengok. Hmm. Dia punya yuran dia dekat-dekat dua ratus. saya kata, hang tak payah duk bajak mahal nak mampu. Eh. Hang nak jadi baik tak mesti sekolah agama. Hang pun sekolah nak campur Mereka nak elok-elok juga. Saya ingat tu cakap teringat dengan tak teringat. <laughs> Tapi tak ada Allah minat tu Allah sempurnakan di Pakistan. So nak bagi tahu, every step anak-anak murid yang buat baik ini, para penyumbang jangan risau. Allah tak pernah, Allah tak pernah tuli, Allah tak pernah peka, Allah tak pernah buta. Allah tu alimun. Allahu basirun bima ta'malun ta Allah akan bagi insyaAllah. Allah. yang dikatakan. Allah. Ila alladina amanu wa amlu salihat. Falahum ajirun ghairu mamnun. Wow. Ha, ini insyaAllah memoga. betul mana patutnya. Itu ha, antara insyaAllah memoga ada manfaat dan kebaikan kita bersama. alam warahmatullahi wabarakatuh. Saya sahadali, sahad, dalil Hanafi. Allah. Okey terima kasih pada Ustaz Aslin Bahari. Jazakallahu khairan. Assalamualaikum. Ustaz Ustaz Aslin kata sahabat. tadi dulu dia, dia tak sempat nak belajar dari awal. Lepas tu dia belajar ha. Pakistan, alhamdulillah. Ustaz Aslin sekarang hmm. baik ke? Orang baik ke? Allah <laughs> baik. Tapi saya kenal dia daripada, daripada dulu dia seorang yang baik jangan lah. tanya dia. Ustaz Sorak. Aslin sekarang jadi anak soleh ke sekarang? <laughs> Dia tak dengar. Dia tak dengar, dia dengar. Apa Tak dengar. Lain tak clear, lain tak clear. dah, nak ulang dah, tak nak ulang dah. Siap dah. Okey okey terima kasih kepada Ustaz Said Nur Hisham, Ustaz Jalil Hanafi dan Ustaz Aslin. Alhamdulillah ya Allah berkati pertemuan kita pada malam ini. Asalnya kita bersama dengan dua orang dan Allah bagi kepada kita tambahan Ustaz Aslin Baharin sahabat saya untuk sama-sama join. -sama Alhamdulillah Jadi saya ucapkan terima kasih kepada Sidang penonton yang sama-sama Menonton sampai 1 jam 44 minit pada malam ini Terima kasih ya kepada Pihak Seriti Hebat. Pihak Hebat. Seriti. Hebat. Seriti Darul Amilin Kuala Selangor yang telah Sudi mengadakan program pada malam ini Dan menjemput kami Untuk memeriahkan uh, Malia Ilmu Online dan untuk kami sama-sama menyumbang saham dalam uh, pembangunan pengurusan pihak uh, Sri Tidar ini dengan memberikan fikrah dan juga kempen untuk tuan-tuan sama-sama juga untuk mendapatkan ganjaran pahala yang besar. Mudah-mudahan dengan kita wujudkan pusat-pusat tarbiah seperti ini kita akan sama-sama bimbing anak-anak kita menjadi soleh dan solehah Semakin ramai soleh dan insya insyaAllah Sama-sama doa, sama-sama bimbing Sama-sama berbakti pada Allah Mudah-mudahan kita semua akan bertemu Di dalam syurga Allah subhanahu wa ta'ala <-tun> Saya nak minta maaf kepada Peminat-peminat Ustaz Syed Nur Isyam ya. Mungkin tuan-tuan compare Cara saya handle dengan Ustaz Syed Memang jauh beza orang tua dengan orang muda kan Ada jauh beza Selebriti dia kan tak selebriti Tapi yang penting ialah sampai dan <San -tun> Santai. InsyaAllah kita jumpa lagi. Dalam. Ustaz Sin ada nak tambah sikit? Okey. Okey cukup. <laughs> Jadi, tersand, dah. dah. Okey. Cu tadi Ustaz Asli sebut tentang sekolah pasti. Kemudian sambung ke Seriti. Ayu, ayu. Jadi sebagai penutup majlis ayu. kita malam ni, kita dengar satu nasyik yang menarik yang disampaikan oleh pelajar pasti. Asyik dedikkan guru-guru pasti. Kita dengar nasyid daripada satu kumpulan nasyid eh. Oh nasyid. Adu adu sayang. Wahai isnani salasa. Adu